Nazira, terima kasihlah kerana menyampaikan sekali lagi kali ini secara online ya. Dan juga ada sesi tambahan Dr. Norbita yang kita adakan untuk kita yang selari dengan Future Ready Educators. So kalau kita lihat ya kawan-kawan semua di fakulti, kita ada empat teknik yang kita pilih sebagai Future Ready Educators di fakulti: problem based learning, project based learning, service learning dan active learning. Kalau ada pertambahan nanti kita boleh berbincang, tak ada masalah. Tapi itu yang empat yang fakulti pilih dan kita telah lantik group leader. Kita ada group leader bagi keempat-empat ini. Kalau saya boleh nyatakan, group leader untuk active learning adalah Dr. Mahanis Tapa. Group leader untuk problem based learning adalah Dr. Sarima Ismail. Group leader untuk project based learning adalah Dr. Khair. Group leader untuk service learning adalah Encik Syahrin. Kita telah ganti beberapa group leader sebab ada group leader sebelum ini menghadiri latihan industri. Dan di bawah group leader itu ada sub group leader. Ada ramai sub group leader. Paling meriah sub group leader dia adalah active learning. Jadi syarat dia menjadi satu yang wajib bagi setiap staf di Fakulti Sains Sosial dan Kemanusiaan, staf akademik, memilih salah satu empat ini di manakah yang ingin anda berada. Adakah anda ingin fokus on active learning atau ingin fokus kepada project based learning, problem based learning atau service learning. Nyatakan, kita akan selepas ini nanti Dr. Fauzi dan tim akan edarkan sekali lagi survey untuk kita dapatkan kepastian yang pasti. Sebab tahun lalu kita edar ada yang isi tapi dia sendiri tak tahu dia isi apa. Tanya diri masing-masing. Saya tahu saya pilih active learning. Saya tahu saya pilih active learning. Jadi saya harap sangat, tolong saya harap semua cakna, semua ambil perhatian, jangan tanya orang lain, saya pilih apa? Jadi kali ini kita edar sekali lagi, pilihlah untuk kita menghormati kawan-kawan kita yang mungkin kesibukan dia pada tahun lalu, dia pun terlupa dia pilih apa. So pilih, dan selepas itu kita akan ikut grup masing-masing, kita akan buat aktiviti dan pemantauan. Dia bukan sahaja melalui proses-proses penambahbaikan, sharing information dan amalan. Dia juga adalah proses-proses di mana kita akan membuat sedikit pemantauan, monitoring, dan kita tengok best practices juga di kalangan staff-staff kita. Jadi kalau pilih active learning tu, mungkin kita nampak ada best practices 2-3 orang dalam active learning tu, yang mana bukan sub-group leader, bukan group leader tapi implementernya. Jadi kita akan tengok dan kita minta dia berkongsi. Dan selepas itu nanti Dr. Nazira akan terangkan dengan lebih detail sama ada boleh berpindah kepada grup lain ke, rasa macam dah bosan dengan service learning, nak belajar benda lain, boleh bergerak dan sebagainya. Benda ni dinamik. Dinamik, dan insyaAllah saya rasa menerusi perbincangan fakulti dengan pihak UTM Lead dan pejabat TNCA, saya yakin perkara-perkara ini boleh ditambah lagi, bukan saja empat. Cuma kita ikut kemampuan kita sekarang, kita rasa kita fokus empat ni dulu. Kalau empat ni berjaya dan kita rasa menjadi sebahagian daripada kemahiran semua staff kita, maka kita mungkin akan tambah yang mana yang baharu untuk kita menambahkan ilmu. Jadi Future Ready Educators ni untuk pengetahuan semua, dia adalah sebahagian daripada program di bawah Talent Development di bawah Fakulti Sains Sosial dan Kemanusiaan. Jadi ingat sangat benda ni penting. Dan jikiranya anda tidak memilih mana-mana kumpulan untuk Future Ready Educators, nanti dari segi pemakaian test DCP, dari segi pemakaian EFPPT yang component teaching, especially EFPPT DCP itu akan sedikit terganggu. Jadi pastikan memilih. Dan saya rasa TD PIPA akan terus survey ini sekali sahaja. Janganlah ada staff yang kata, oh tak nampak pun survey, betul ke hantar? Kita semak. Itu saya minta nanti HEM semak. Pastikan semua orang dapat. Semua orang ada dalam mailing list Fakulti Sains Sosial. Takut ada staff baru yang tidak termasuk dalam mailing list tu. Jadi tolong pilih, termasuk diri saya sendiri juga. Saya perlu memilih dan kita amat bertuah pada sesi hari ini. Saya ingat sesi ini sesi ulangan bagi siapa yang telah hadir tahun lalu. Sebelum, saya ingat lagi tahun itu dalam bulan 6 ke bulan 7 ke sebelum saya pergi menunaikan haji, saya ingat. Okay, jadi tahun ni kita buat sekali lagi dan kita memang berterima kasih kepada Dr. Nazira kerana sanggup turun sekali lagi untuk berkongsi. Jadi tolonglah menghargai masa yang telah diperuntukkan oleh fakulti dan juga penceramah, termasuk sesi Dr. Nazira nanti. Jadi pahamilah betul-betul Future Ready Educators, kita panggil free. Jadi pastikan memilih. Jangan ada tertinggal. Saya ulang sampai 3 kali dah.
Jangan pastikan memilih. Ini adalah satu teknik. Kalau rasa tak tahu sangat nak pilih, ambil saja active learning. Ambil saja active learning. Macam saya pilih active learning sebab problem listening dulu saya dah insya-Allah saya dah menggunakannya. Jadi saya rasa saya nak go for active learning. Kalau rasa nak pergi service learning, pergi service learning. Pilih satu saja. Jangan pilih lebih daripada satu. Nanti tak mampu, satu pun tak mampu nak pilih lebih. Jadi harap sangat sama semua staff ambil maklum yang work from home, work kat office, tolong be alert, check email sebab tujuan kita, kita memang edarkan through email. Jadi fakulti bagi pihak fakulti, program hari ini empowering free FSSH, saya rasa kita macam seolah-olah kembali baliklah kepada macam square one balik semana kita promote balik supaya jangan merasakan free ni. Kata orang ada yang mengatakan betul ke fakulti kita ada, kita memang nak buat. Tahun lalu cuma mungkin kesibukan kita tak fokus, tapi tahun ni kita fokus. InsyaAllah saya rasa group leader, sub group leader semua telah kita hantar namanya dan lantikannya pun dah selesai. Jadi dengan itu saya bagi pihak fakulti ingin mengucapkan terima kasih kepada PM Dr. Naziha sebab review dan juga Dr. Norbiha sebaku daripada UTM Lead untuk membantu kita. Dan saya harap ini bukan sesi yang pertama dan terakhir Dr. Naziha. Kalau kita rasa kita nak panggil nanti untuk kita berbincang mendapatkan pandangan juga adakah kami ni okey dari segi free ni atau tidak, kita panggil sekali lagi nanti Dr. Naziha. Jadi saya rasa itu saja. Saya berterima kasih juga kepada staff kita. Kalau saya tolak Dr. Naziha, saya tolak saya tolak admin, saya tolak Dr. Norbiha lebih kurang ada ada naik-naik ni 109 lah yang hadir setakat ni staff kita ada 200 lebih KL dan JB. Jadi tolong tolong director chair yang ada dalam sesi ni sebab kita tak akan buat lagi sesi begini untuk semua orang. Hari ini dirakamkan insyaAllah rakam. Jadi saya harap dapat dengar, itu kelebihan kita buat online. Tolong chair, director masih boleh message apa ni anak-anak buah masing-masing tolong hadirilah sesi ini. Kalau mungkin kalau yang tahun lalu dah hadir kita faham, tapi kalau ini sebagai refreshment why not hadir, mungkin ada maklumat-maklumat baru yang ingin disampaikan. Saya rasa itu saja Dr. Naziha, terima kasih banyak-banyak. Saya nak kena masuk meeting HEP pula kemudian nak tunggu sedia dan thank you Nina dan thank you TDBPA Dr. Fauzi dan semua kepada staff-staff sains sosial yang saya sayangi semua, terima kasih kerana dapat menghadirkan diri bersama Selamat berseminar atau berbengkel lah pada hari ini. Itu saja saya akhiri dengan wabillahi taufik wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Terima kasih banyak Prof. Dekan di atas ucapan aduan. So Dekan pun masuk dalam ahli kumpulan free. So harap kita semua pun dapat memilih lah dan dapat ketahui lebih lanjut mengenai free melalui sharing oleh pengarah SIDU PM Dr. Naziha. So saya serahkan pada PM Dr. Naziha. Sebarang soalan boleh ajukan di ruangan chat dan nanti kita boleh berbincanglah dengan Dr. Naziha seterusnya. Saya jemput Dr. Naziha. Okey. Dr. Nina, ruangan chat tak aktif lah. Okey, jap. Saya cuba hubungi Encik Aziz sekejap Mula-mula Dr. Nina. Boleh. Terima kasih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Seperti yang Dekan maklumkan tadi, ini mungkin kali kedua saya memberi penerangan tentang Future Ready Educator ataupun free untuk FSSH. Tapi tak ada masalah. InsyaAllah saya boleh terangkan sekali lagi dan saya berharap sekiranya ada sebarang persoalan, yang pentingnya saya rasa soalan untuk saya jawab, sekiranya ada yang masih keliru dan sebagainya lah. Okay.
So saya mulakan and I hope I don't think I will take too much time, tapi lebih kepada soal jawab daripada ahli yang hadir pada hari ini. Okay, so UTM Future Ready Educator sebenarnya adalah salah satu sinergi inisiatif pada tahun 2019 sebenarnya. Tapi perancangan kita dah buat pada 2018 dan dia adalah daripada empat perkara yang kita fokuskan tu, dia adalah salah satu. Pertamanya Future Ready Curriculum. Untuk Future Ready Curriculum ini kita dah laksanakan melalui curriculum review. Ya, bila curriculum review kita minta supaya beberapa kriteria diambil kira lah dalam Future Ready curriculum review berkenaan. Okay, and then kita juga highlightkan futuristic learning spaces di mana UTM Lead memang telah mendapat sedikit bajet untuk develop learning spaces yang progresnya mungkin kita perlu tanya UTM Lead lah at some point ni. Saya pun tak pasti the latest. Tetapi development tu telah dirancang untuk dilaksanakan satu di UTM JB dan di UTM Skudai dan satu lagi di UTM KL. Ya, itu adalah bersifat central lah, maknanya boleh diguna pakai secara bersama. Okay, dan of course peralatannya tu mungkin lebih lengkap lah daripada apa yang ada di sekolah atau fakulti. Okay, kemudian Live Ready Graduates ni sekiranya ada yang mungkin by now dah dengar yang kita ada sekarang Institute of Live Ready Graduate ataupun iLeak. Itu adalah hasil daripada Synergy 4.0 yang telah difikirkan mulai 2019 hari itu. Dan kemudian kita ada Future Ready Educator. So Future Ready Educator ni juga was started 2019 dan dia adalah objektif tertentu untuk dicapai melalui Future Ready Educators ni. Ya. Kenapa free ni? Kita boleh lihat dari aspek pertama, kita nak ada learning and teaching untuk the millennials. Yang kedua, untuk support curriculum innovation ataupun future ready curriculum dari segi flexibility, bermakna mungkin to come up with different structure in curriculum. Okay, contohnya kalau kita lihat di luar negara, misalnya baru-baru ni CEE ada invite profesor daripada university di UK yang menceritakan tentang another way of developing curriculum di mana mereka menggunakan secara project based. Okay. Secara project based di mana curriculum dia tak sama dengan structured curriculum macam kita, semua courses sahaja. Tapi mereka mengadakan courses dan juga projects. So dalam satu semester ada small project dan big project, maknanya across all courses. So itu adalah curriculum yang lain daripada yang biasa diamalkan di Malaysia lah basically. Saya rasa tak ada lagi yang di Malaysia yang menggunakan curriculum yang sedemikian. So itu satu. So in order for us to have flexibility in curriculum, maknanya untuk kita create flexibility ini, kita perlu ada staffnya. Kita perlu ada people yang competent untuk melaksanakan curriculum berkenaan. Contoh kalau kita nak buat secara project based. Jadi kita mesti ada staff yang memang familiar with conducting classes through project-based learning. Okay, contoh. Jadi bila if we want to have flexibility and innovation in curriculum development, kita kena ada staff yang ada kompetensi beyond just lecturing. Eh? Beyond lecturing, itu yang saya nak maklumkan di sini. Yang ketiga adalah to support DCP basic competency in teaching. Kita pun tahu in terms of innovative learning and teaching practices. Bila kita tengok dalam CI masing-masing memang adalah diletakkan what are the innovation in learning and teaching practices. Dari segi active learning, ada yang letak project-based learning, problem-based learning dan sebagainya. Jadi kita tak naklah sampai to the extent nak audit setiap staff untuk pastikan adakah betul mereka melaksanakan learning and teaching practices berkenaan. Okay. So, and it's not easy juga untuk mendapatkan maklumat berdasarkan sistem sedia ada. Misalnya kalau you letak dekat your test, teaching assistant system, you can put anything, you can give proof, mungkin apa yang boleh di-upload sebagai proof dan sebagainya.
Tetapi kita tak dapat nak actually gauge to what level that you are doing your innovation in learning and teaching practices. Okay. Dan oleh itu kita rasa, in other words, bila kita create free ni, kita dapat membantu staff lah to support. Maksudnya membantu staff untuk become more innovative in learning and teaching practices. Untuk pengetahuan, bila kita kata innovation ini tak semestinya ikut pedagogi sedia ada like project based, active learning dan sebagainya. Tetapi kita boleh become creators of our own innovation. Ya, kita boleh create learning teaching practices yang sesuai dengan kursus kita. So itulah ya, dan berkesan. Dan berkesan, kita boleh eksperimen dan lihat macam mana keberkesanan dia. Dan itu adalah satu innovation lah yang kita sangat galakkan bagi staff-staff akademik lah in learning and teaching. Just like when you are doing research, but this is for learning and teaching. Okay. Kemudian to create a community of practices in learning and teaching di peringkat sekolah fakulti. Maknanya kita nak ada community of practices itu di kalangan rakan-rakan sekalian. Maksudnya bukan saja minta staff hantar pergi ke UTM Lead untuk training certain pedagogy, tetapi lebih kepada making sure that you actually implement it and sharing it with your friends. Ya, dan pastikan semua orang become competent. Dan sebenarnya kita pun mesti faham jugalah bahawa actually untuk FSSH memang majority staff sebenarnya memilih teaching track. So lagilah kita mengharapkan supaya this faculty become the leader that leads other faculties di ETM. Sebab di faculty lain memang not majority. Ya, dia minority saja yang memilih teaching sebagai DCP, pemilihan untuk DCP lah, untuk kenaikan pangkat. Ya. Yeah, we're not talking about ELPPT lah, we're talking about more for DCP. Okay. So disebabkan itulah maka semua staff di FSSH mestilah ada kompetensi dalam mana-mana innovation in learning and teaching practices untuk membantu sehingga kenaikan pangkat ke peringkat profesor melalui teaching. And it is possible, tapi kita kena build those skill lah. Yeah, dia tak berlaku by chance, dia perlu by design. So you have to design apa yang you perlu laksanakan, apa yang you perlu be competent, mahir daripada orang lain dan sebagainya. Kalau dia lihat rubrics untuk DCP tu, you boleh faham apa keperluannya. Okay, so mengharap kita dapat menyokong atau memberi support kepada semua staff lah berkaitan dengan learning and teaching practices masing-masing. Okay. Kemudian, sekejap ya. Oh, okay, freeze nampaknya. Saya paksa share semula ya. Bagi saya 2-3 minit ya. Okay, and of course, if I talk about 21st century learners, saya rasa semua di FSSH ni well aware lah. Okay, when we talk about 21st century learners, what are their characteristics? Ini kalau kita search je, kita dah tahu. Okay, sebab itu saya sebut tadi tentang the need untuk deal dengan millennials, the millennials as our audience sebagai pelajar kita. Okay, karakteristik mereka berbeza dengan karakteristik mungkin zaman saya dulu. Okay, lain macam saya ni mungkin baby boomers. So yang ini adalah generation yang lain. Yeah. So kita kena study how they actually learn something. So mungkin mereka merasa lebih selesa dengan kaedah yang berbeza. Mungkin more learning daripada resources yang, because they are open to many resources yang dia boleh cari sendiri. So apa yang kita nak highlight bila kita dengan pelajar? Okay, setakat information mungkin dia boleh cari di mana-mana aside from our lectures. Okay, but we need to be more creative lah. Macam mana nak menarik minat mereka bila kita ada sesi bersama pelajar 42 jam dalam satu semester tu. Okay, we need to be more creative on that.
of course semua faham juga tentang education 4.0 ni yang di highlight oleh MyHE 4.0 dalam garis panduan atau buku yang telah dikeluarkan oleh KPT. KPT lah sebenarnya sebelum 2019 Closing the Framing Malaysia Higher Education 4.0 berkaitan dengan future proof talents. Dan the challenge is of course kita nak close the gap between learners and educators in terms of the learning and teaching activities. So kita boleh tengok position kita di mana daripada MyHE 1.0, MyHE 2.0. Dan sekarang ni sebenarnya free ni, kita cuba nak tingkatkan 3.0, bukannya 4.0 lagi. We are still at 3.0. Yang 3.0 ni yang kita nak empower our staff. Okay, instead of 2.0, kita nak move to 3.0 dan hopefully lepas itu menjadi lebih mudah untuk pergi kepada 4.0. Dan saya pasti di kalangan kita memang ada yang dah sampai ke 4.0. Tapi sekarang ni kita kena cuba pastikan semua staff competent at least sebagai My Higher Education 3.0, di mana teacher becomes the facilitator. Okay, in contrast to 2.0, learners as receptacles of knowledge. Itu yang saya minta cuba hayati sedikitlah apa yang dimaksudkan dengan why kita nak buat free inilah. So this is a framework. Ini pun kita dah terangkan, kalau gambar ni saya rasa mungkin akan catch your attention because saya dah tunjuk gambar ni sebelum ni. Di mana kita ada support group on 21st century learning and teaching. It's a platform to discuss or solve issues related to 21st century learning and teaching. Dan yang ini adalah kita lantik mereka yang merupakan practitioners kepada bidang kepada learning and teaching strategies yang tertentu dalam satu UTM ni. So kita lantik, syaratnya mereka adalah practitioners and of course they have been trained lah. Okay, biasanya yang practice ni mereka telah ada ilmu pengetahuannya daripada training. So we have this UTM support group. Ahli lebih kurang dalam 18 ke 20 orang untuk satu universiti. Dan mereka ni dilantik oleh TNCA. Kemudian kita ada formation of learning and teaching group. So kita fasa kedua tu sebenarnya last year dah mula fasa kedua ni. Dan inilah yang kita minta last year tu. Dan memang saya ingat saya dah pergi ke FSSH untuk memberi penerangan. Dan dalam sesi tu saya melihat lepas saya habis selesai memberi pembentangan, memang ada staff diminta untuk register themselves in any of the subgroups lah. Kemudian kita ada monitoring program. Okay. So yang ini kita di handle ataupun dilaksanakan melalui UTM League Teaching and Learning. Okay. Dan kalau ingat ni adalah melalui program Mentoring for Excellence M4E, di mana dia ada track dia untuk teaching dan juga untuk research. Dan akhir sekali dia juga menyediakan website atau web page di website UTM Lead untuk sharing of the practices. Okay, dan juga masih lagi belum penuh lah, maknanya setakat ni kita adalah sharing video daripada Akri yang lepas dan sebagainya, tetapi kita perlukan lebih konten. So ini kita akan cuba usahakan dalam tahun ini untuk menambah baik portal ini. Ini merupakan portal di mana staff boleh refer to it untuk mendapatkan maklumat lanjut, termasuklah penyediaan rubrics dan sebagainya yang kita harap boleh share bersama lah. At the moment rubrics tu belum ada, tapi kita sedang telah UTM Lead memang alert lah tentang keperluan ini dan kita akan cuba update dari masa ke semasa. Okay, so what is the framework all about? Dia sebenarnya berpusat kepada support group. Fungsi saya memang saya pengarah CIDU, tetapi saya adalah chair kepada support group ini. Okay. Pengerusi, timbalan pengerusinya adalah PM Dr. Hayati daripada UTM Lead Teaching and Learning. Kemudian ahli-ahli lain yang saya cakapkan tadi, mereka mostly adalah practitioners daripada fakulti dan nama-nama yang dilantik ni adalah recommended recommended by UTM Lead dan juga CAE. So kita lantik mereka. So kita berduduk bersamalah untuk berbincang apa yang perlu dilaksanakan di peringkat pelaksanaan. Okay. In terms of the technical part lah, maknanya nak pilih jenis apa, jenis learning and
teaching strategy apa yang kita nak highlightkan dan sebagainya. So we decided kita berfokus kepada, sebab kita tahu kita ada Nali. Nali ni dia ada banyak sebenarnya, Nali Initiative. Kalau kita tengok list dia tu memang banyak. Jadi bagi yang telah melaksanakan tu tak ada isu bagi kita, tapi kita open untuk mereka juga belajar tentang other methods of learning and teaching yang sesuai untuk deal dengan millennials inilah, ya. So kita katakan as simple as basic active learning, okay. Of course kita faham active learning ni semua, okay. Active learning ni cooperative learning, project based learning, so semualah adalah active learning. Tetapi untuk memudah atau memberi kefahaman kepada staff-staff akademik yang bukan daripada fakulti daripada bidang pendidikan, ya, mungkin mereka tak faham bila kita sebut all the apa ni, jargons dan sebagainya. Jadi kita just say that kita akan, okay, kita akan menjalankan, kita akan form learning and teaching groups, subgroups, ya, yang berasaskan active learning, basic active learning, cooperative learning, project based learning, problem based learning. Kita mulakan dengan itu dulu, walaupun yes, memang ada case study based, scenario based, service community based dan sebagainya. Okay. Tetapi di FSSH memang telah request untuk ada satu group on service learning. So kita benarkanlah, kita tak naklah terlalu rigid tentang group-group macam apa yang nak di, sebab kalau ada kepakarannya kita ada masalah. Okay. Sebab kita memang ada menghadapi masalah di mana di setengah fakulti tidak ada champion atau tidak ada practitioner-nya. Jadi tak boleh nak create the group. Nak ada group, kena ada subgroup leaders pula. Jadi nak cari orangnya tak ada. So most faculty sebenarnya bermula dengan basic active learning sahaja. Kita letakkan di tengah-tengah itu, hitagogi, piragogi dan cybergogi. Memang hasratnya memang sampai to that level lah pelaksanaan itu. Tetapi experts kena ada lah. Bila kita cerita hitagogi ni, siapa expertnya? Ataupun siapa yang memahami betul-betul apa konsep hitagogi, piragogi dan cybergogi. Sebab ini adalah tiga kaedah PDP yang memang di-highlight sebagai 21st century teaching and learning. Okay? Dan ini yang memang ada daripada kementerian. So kita bila di, dan banyak literature lah, bila kita baca literature talking about 21st century learning and teaching ni memang relate kepada tiga pedagogi ni, iaitu hitagogi, piragogi dan cybergogi. Okay? So ultimately memang kita nak membantu staff sehingga ke level ini, tapi macam saya cakap tadi, kita sekarang berfokus kepada MyHE 3.0 dahulu sebelum kita proceed further lah, ya. Yeah? So about clear that one, and of course kita bagi operational definition bila kita sebut active learning, okay, cooperative learning ada di sini, saya akan share nanti slide ni, boleh tengoklah definition ni. Group leader sangat penting untuk fahamlah apa sebenarnya yang dimaksudkan. Begitu juga dengan project based learning dan problem based learning. Okay. And of course, kita tak bagi yang detail sebab yang lain-lain, sebab memang kita nak mulakan dengan yang ini dulu. But of course, saya tahulah macam saya cakap tadi, FSSH ada juga service learning. Dan saya dah terangkan juga kepada group leaders pada masa session dengan sebelum ini, bahawa kalau service learning itu kita berfokuskan kepada academic service learning. Sebab academic service learning adalah salah satu criteria ataupun kriteria yang kita letak sebagai memenuhi ciri-ciri 21st century curriculum. Maksudnya di dalam kursus, mesti ada kursus yang dilaksanakan secara berdasarkan service learning. Maknanya kursus tu adalah kursus dalam program, bukan kursus co-curriculum. Ya? Yeah? So saya harap yang itu clear lah, ya. Kita masukkan adalah academic service learning. Okay. So kita target lah, kita letakkan at least more than 75% satu UTM. Competent to practice in own courses starting with basic active learning and informal or formal cooperative learning. Okay. Saya tak nak ceritalah apa dia informal, apa dia formal cooperative learning dan sebagainya. Kalau you masuk dalam group cooperative learning, your group leader, subgroup leader akan menerangkannya. Okay, to all the technical things yang perlu faham lah, apa yang berkait dengan informal or formal cooperative learning. Dan kita letakkan di situ, kita mulakan yang di sebelah kanan itu dengan learning
yang teaching strategies yang saya mention sebelum ini. Dan kemudian bila in future, bila kita semua dah competent, kita boleh tambah lagi yang lain-lain. Okay, itu kaedah dia sebenarnya. So tadi Prof. Zaidatun ada mention about being dynamic. Memang betul, kita target dia kita apa? Kita join subgroup kita, okay, active learning for example. So bila kita dah familiar with it, kita dah practice dan kita rasa kita dah boleh masuk kelas dan melaksanakan all the activities related to active learning dan fulfill the learning outcomes for that particular week, for that particular course keseluruhannya. Maksudnya, okay, dah habis yang ini, okay, next time you nak pindah ke group lain. You nak masuk cooperative learning, nak faham cooperative learning ni macam mana pula. So, proses ini adalah secara berterusan sehingga you develop your competency level, sehingga you become the leaders. Untuk naik ke professorship, untuk teaching, you have to lead. You cannot be the follower. Okay? So sehingga itulah maksud saya tu. You boleh pilih mana-mana yang you nak excel, sehingga you boleh jadi pakar rujuk, you boleh dipanggil bagi talk kat luar dan sebagainya. Itu ultimately. So kena pilih, dan kalau you rasa you lama lagi di UTM dan memang you ni memang nakkan berada di teaching track, itulah expectation kita. Okay? So saya harap boleh faham apa yang saya maksudkan. Kenapa kita tak letak 100%? Sebab kita tahu staff kita ni range of age pun berbeza. Okay? So kita target 75% dulu. So of course lepas ni kita buat analisis. Dan lihatlah daripada masa-masa, memang tugas di peringkat universiti ni memang kita kena buat analisis dan take action based on the analysis. Okay? Kita perlukan data. Eh? We need the data. Kalau tak ada data, tak boleh nak buat analisis. And then the next action will be based on the data that we receive and the analysis that we conduct lah. Okay? Kemudian, ini yang saya terangkan tadi, dekat university level, kita ada support group. Dan yang ini saya dah terangkan, boleh baca dekat sini, kita perlukan report sebenarnya. Ya? Apa yang berlaku di peringkat fakulti. Report ini, of course, akan ada data dan sebagainya. Jadi, further action untuk CQI, kita perlukan maklumat. Kalau tak ada maklumat, jadinya seolah-olah benda ni tak berlaku di peringkat school faculty. Okay? Kenapa kita lantik ahli support group ini sebagai person in charge pada setiap sekolah faculty yang berkaitan? Kita boleh lihat daripada sinilah pelaksanaan dia. Sebelah kanan ni support group. Support group members, okay, kita assign kepada setiap fakulti atau sekolah. Okay? Kemudian kita ada group leader di peringkat fakulti. Yeah? Dan di bawah group leader akan ada subgroup leader. Saya letak satu kotak tapi sebenarnya dia boleh banyak subgroup. Di bawah group leader basic learning for example, mungkin ada 10 group active learning. Subgroup active learning. Cooperative learning mungkin ada 5 cooperative learning dan sebagainya. Okay? Dan saya terangkan juga di sini untuk set groups tu according to learning and teaching strategies. Seperti yang dinyatakan, seperti yang dah ada di FSSH. Kemudian kita bagi kelonggaran untuk subgroup. So kalau kata di fakulti ni tak ramai staff yang kompeten untuk melaksanakan active learning lagi, maka kita create banyak subgroup active learning. Group active learning pun boleh banyak. Okay, mungkin kita akan ada 5 group active learning sebab 5 orang practitioners yang boleh. Dan ada subgroup-subgroup di bawah dia, tujuan kerana kita tak nak group itu terlalu besar. Kita nak group itu sehingga satu kumpulan-kumpulan yang boleh duduk, sharing, boleh menyelesaikan masalah bersama berkaitan dengan pengajaran yang berkenaan dan sebagainya. Okay? And then, bilangan pun kita serahkan kepada school atau faculty untuk tentukan berapa orang. Bagaimana nak dipilih, adakah mereka yang mengajar khusus yang sama, adakah mereka yang berminat sahaja dan sebagainya pun kita serahkan kepada sekolah dan fakulti. Dan saya dah terangkan juga tadi, dynamics of the groups ialah boleh berubah kepada grup yang lain. Bukan sebab kita bosan tapi sebab kita dah competent. Okay, kita dah boleh move to another group. If it takes you 2 semesters to be competent, then 2 semesters lah you duduk di group active learning itu. Okay, dan orang tanya saya,
macam mana nak tahu kompeten ke tidak? Itu yang saya katakan tadi. Setiap subgroup ini, ya, bahagian yang ini adalah subgroup. Sebenarnya operasinya paling penting di sini, di subgroup ni. Sebab kita nak membentuk community ni. Community ni adalah antara kawan-kawan. Okey, bukan antara bos dengan superior dengan staff, bukan. Bos dengan staff, tidak. Dia adalah sharing bersama kawan-kawan. Kalau kawan kita tu yang jadi subgroup leader tu junior, pun tak ada masalah kerana dia dah praktis. So kita belajar bersama dengan dia macam mana nak buat. Kita masih lagi meneruskan training dengan UTM Lead. Tapi kita dapati staff yang kita hantar training di UTM Lead ni tak semua yang akan balik praktis. Sebab dia tak ada semangat. Dia seorang je nak buat. Kalau dia mengajar dalam satu kelas, empat section. Section lain semua secara konvensional. Dia saja nak buat cara lain. Dia rasa tak ada motivation. Jadi kita nak create that motivation untuk meneruskan apa yang dia telah belajar itu, dia telah buat training, meneruskan secara bersama. Sebab kita tahu untuk pertama kali melaksanakan active learning ni akan ada isu di mana mungkin kita tak dapat create activity yang akhirnya meets the learning outcome. Maknanya yang memulihkan pelajar achieve the learning outcome yang kita nak buat untuk hari itu, for example. Okay, so apa aktiviti yang nak dibuat, tak semua orang faham ataupun tak semua orang clear what is supposed to be done in class aside from lecturing. Okay, mungkin boleh dimulakan dengan lecturing 15 minit followed by activities. Tapi activities tu sebenarnya membolehkan kita pelajar mencapai hasil pembelajaran tanpa mereka mendengar kita bercakap. Okay, so itulah dia yang perlu kita belajar dan fahami. So ada juga yang tanya pada saya, adakah perlu dinilai staff ini. Okey, untuk pengetahuan, semua kenaikan pangkat ya, ke Profesor Madya, Profesor, kalau you memilih teaching ya, Profesor Madya, Profesor dan seterusnya, kalau memilih teaching, memang perlu ada teaching observation di mana kita akan, pakar akan menilai your teaching. Okey, yang tidak memilih teaching track, akan ada teaching observation untuk kenaikan pangkat Profesor Madya sahaja. Okay, bermakna kita nak tengok your competency bukan masa nak dinilai kita baru nak buat. Tetapi kita dah ready. Sebab memang itu makanan kita, memang kita selalu buat. So tak ada isu. So itu yang kita nak lihat. So competency tu ataupun culture tu dia jadi dah tak perlu nak get ready lah sebab dah tahu. Tak perlu nak prepare ya untuk oh ni ada orang nak buat teaching observation, tak perlu. So bagaimana nak achieve that? Hanya melalui training daripada 2 hari training, 1 day training is not enough. You have to practice. Kita pun tahu kita nak competent dalam sesuatu perkara, kita kena practice, kita kena buat. Jadi itulah sebabnya kita letak subgroup leader ini sebagai pembimbing lah actually, to give you motivation, for you to support each other bersama dalam subgroup. Sehingga you jadi competent. Competent itu dinilai oleh siapa? Kita harap subgroup leader, kalau katalah maksimum you ada 10 orang dalam satu group, you mengenali setiap ahli dalam tu dan you tahu dia ni buat atau tidak. How? Melalui dia punya sharing. Melalui mungkin dia invite you untuk tengok you. Untuk tengok dia betul tak saya buat ni. Ha, contoh. Kita bukan nak kata okay, dipaksa untuk panggil, melihat. Kita nak lebih friendly. The environment dalam subgroup ini mestilah friendly enough that you are willing to share and you akan minta untuk dipanggil, panggil you punya group leader atau subgroup leader untuk datang melihat dan observe. Maksudnya bukannya nak bagi markah dan sebagainya, sebab markah itu diberi, kalau you tahu kan, di bawah innovative teaching and learning practices itu markah diberi di situ. Tapi ini lebih nak membina capacity staff sebagai staff akademik yang boleh melaksanakan teaching and learning yang lebih inovatif selain daripada the conventional lecturing lah, ya, itu yang kita nak. So kita boleh pilih mana-mana yang kita familiar with, tetapi sekiranya kita rasa active learning tu pun kita tak ada mana-mana preference, so might as well kita join yang active learning. Untuk pengetahuan, fakulti lain majority adalah active learning sahaja. Mereka tidak ada lagi group project atau problem based learning sebab tidak ada group leader yang boleh lead. Okay, so itu cerita dia. Dan mungkin apa yang saya bagi tahu ialah untuk group leader, katakan dia group leader active learning, dia boleh join group, subgroup
cooperative learning. Sebab dia tak familiar lagi cooperative learning. Dia active learning okey, bagus. Dia memang dah buat dalam kelas. So dia sendiri boleh jadi ahli kepada cooperative learning, project or problem-based learning. Dan begitu juga kalau katalah your interest and your course ni memang sesuai buat project-based. So you tak nak start dengan active learning. You rasa you nak masuk terus project-based. Tak ada masalah juga. Okay, it's up to you. Tetapi macam saya cakap tadilah, sebab kalau macam di FSSH ada leader dia untuk project-based learning, then why not? Boleh. Tapi di fakulti lain memang tidak ada. Okay, so itu pemakluman yang saya nak bagilah untuk bahagian ini. So this is basically operational. Okay, yang lain-lain ni saya tak cerita sebab saya dah cerita juga pada pada TPPA sebelum ini ya, berkaitan dengan UTM Lead. Tapi saya just nak maklumkan di sini, SGL ni adalah lantikan fakulti, subgroup leader. Dan group leader adalah lantikan UTM Lead. Dan saya nak stresskan lagi sekali, peranan subgroup leader ini sangatlah besar. Okay? Besar sebagai rakan pembimbing sebenarnya. Okay? So, if you tak take any action, memang tak berjalan lah benda ni. Dan bila kita mintakan report, kita minta report tu from subgroup leader. Okay? Reportnya kita akan sediakan template lah nanti ya, sebab sekarang ni semua orang nak template je. So kita akan sediakan template reportingnya macam mana. Dan dia akan di-endorse oleh group leader sebelum dibawa kepada UTM support group ni. Support group ini ada ahli-ahlinya untuk untuk FSSH. Okay, person in charge daripada support group kepada FSSH adalah Associate Professor Dr. Jamal Jamaluddin. So, situ link dia. Link dia kepada group kami di peringkat universiti. Okay, the support group tadi. So that's the way we design the framework yang kita harap akan dapat memberi manfaat kepada semualah, ya. Yeah? Okay, next. Okay, ini adalah roles and responsibilities yang juga saya dah pernah maklumkan sebelum ini, yang in line dengan apa yang saya terangkan tadi. Group leader untuk plan activity, dan bila kita kata di sini plan activity untuk subgroup bersama dengan subgroup leaders. Okay, plan activity untuk subgroup, apa yang akan berjalan di peringkat subgroup ni, apa aktiviti dia. Okay, plan bersama dengan subgroup leader lah. Okay, monitor the progress, provide support and guide kepada subgroup leader. Okay. So ini at faculty level berlaku at faculty level. So itu adalah peranan group leader sebenarnya. Okay. Kemudian subgroup leader akan carry out the plan subgroup activities, provide the support dari segi motivation and guidance. Itu yang saya cakap tadi kepada members of subgroup. Members of subgroup ini adalah rakan-rakan semualah, staff academic. Okay. Dan as sebagai subgroup members, you are to participate in the activities and of course to practice in own courses, whatever teaching and learning method lah. For example, in this case, active learning, to practice active learning in your own course, to practice project-based learning in your own course. Itu ultimate goal dia kepada setiap staff academic. Okay? And I need to highlight that saya tahu fakulti banyak menjalankan program di peringkat fakulti. Peringkat fakulti maknanya peringkat fakulti level, maknanya dikendalikan oleh GL. Okay? Tapi kita yang berjalan sekarang ni adalah di peringkat SGL, subgroup leader. Setiap kumpulan-kumpulan kecil ini mesti bergerak. Okay, itu yang kita nak. So, what's next untuk setiap staff akademik ialah register as members of subgroups in the respective learning and teaching strategies, number one. Number two, join regularly scheduled SG meetings, subgroup meeting, sharing session, kena join. Okay, so kita suggestkan at least sebulan sekali. Okay, dan ini yang akan direportkan oleh setiap subgroup leader. Kita bagi template nanti, you akan isi tarikh, berapa hari bulan, siapa yang hadir dan sebagainya. Okay, kehadiran kita akan bagi template nantilah untuk dilaksanakan. Alright, kemudian last sekali adalah to train yourself as a future ready educator by practicing the learning and teaching strategies in class, in your own classes, in your own courses. Okay. Alright. So, next.
Yang ini yang saya terangkan tadi, the mentoring for excellence, learning and teaching. Saya rasa ada yang jadi mentor, ada yang telah dijantik menjadi assigned mentee yang telah diassign kepada mentor dan sebagainya. Tapi basically on learning and teaching. And this is finally apa yang saya terangkan tadi. Apa yang saya terangkan tadi yang berkaitan dengan website ataupun web page yang kita minta yang ada di UTM Lead, website UTM Lead lah, which is support for learning and teaching excellence and innovation. Kita ada minta diletakkan. Itu saja yang saya nak sampaikan. So kalau ada soalan boleh tanyalah. Terima kasih. Okay, terima kasih banyak Dr. Nazihah di atas penerangan tersebut. Saya buka untuk sesi soal jawab. Mungkin ramai di kalangan tertanya-tanya mengenai free, boleh tanyakan terus kepada Dr. Nazihah. Ada soalan tak? Ada doktor cadangkan supaya turunkan sikit kamera komputer supaya dapat nampak jelas doktor. Sebab dia punya position tu daripada bawah, angle daripada bawah. Boleh ke doktor? Memang tak boleh nak betulkan sebab kamera saya dekat keyboard. Oh ya ke? Okey. So doktor, nampak whole gambar ke tak? Whole gambar nampak ke doktor, tapi banyak nampak ceiling lah. Oh, banyak nampak ceiling. Saya tak nak muka saya besar sangat tu kat skrin. Okay. So kalau ada sesiapa nak tanya soalan, boleh unmutekan mic masing-masing ya? Yes. Tengok macam semua orang tak ada tanya soalan ni doktor. Tak tanya maknanya dah faham lah tu. Doktor nak tanya? Ya. Okey. Untuk pemilihan kita punya active learning ke project based ni, berapa lama tempoh kita boleh kekal di situ dan berapa lama kita boleh pula extend kepada group komponen lain? Sebab sometimes kita nak belajar kan daripada komponen-komponen lain, walaupun kita basically idea tu ada, but how long kita boleh nak chunk ke sini sekejap? Sebenarnya macam saya cakap tadi lah, kalau you are already competent in your in whichever group yang you dah masuk, subgroup lead, subgroup you dah masuk, you dah competent tu, you tahu bila you dah practice. Okay, maknanya you dah practice sebab you dah faham macam mana nak buat, you dah practice dalam group yang pertama, dalam subgroup A for example, under active learning for example. Okay, lepas tu kalau kata yang macam saya cakap tadi, if you are already a leader ataupun you are subgroup leader dekat area lain, on a learning and teaching strategy yang berbeza yang lain, you can also choose untuk at the same time you are the subgroup leader, you boleh jadi group member, subgroup member dalam kumpulan lain. Itu lain lah, itu maknanya bukan you jump tapi you memang member. Macam saya cakap tadi, subgroup leaders pun perlu jadi members kepada group lain, subgroup lain. Okay, so itu tak ada isu lah, you are a subgroup leader, so you lead katakan service learning. Tapi at the same time you juga nak belajar tentang project-based learning for example. So you akan join subgroup project-based learning. Untuk case yang mana you nak move, how long does it take for you to move? Yang tadi concurrent. Kalau katalah you memang dalam group active learning and you dah practice, okay, dan ini verified by your subgroup leader. Maknanya dia mungkin dah pergi observe, tengok macam mana yang you buat. So dah kata, oh, okay lah yang you buat ni dah fine. So maknanya, then you can decide to move. Katakan satu semester you dah buat benda ni, dah okay. Then next semester ataupun seperti saya cakap, kita tak perlu wait satu semester. Kita boleh at least after verified by your subgroup leader, you can already move to another group. Tak ada masalah. Okay. Maksudnya, kita sendiri tahulah bila kita dah practice. Okay. So maknanya kita dah tahulah, okay, kita dah familiar dan kita dah biasa buat. So kita tak nak lagi stay in that subgroup, kita boleh apply untuk move. Cuma management wise, you kena dapatkan maklumat lah daripada how FSSH nak buat perkara ni. Iaitu contoh kena berbincangan dengan your group leaders jugalah. Macam mana
kaedah untuk pindah ke grup yang lain, subgroup yang lain, sepatutnya tak ada isu tu. So memang kita allow untuk perpindahan tu, dynamic, eh? It's dynamic. And satu yang saya nak stresskan juga, proses ini adalah berterusan, dia bukan ikut semester. Cuma bila kita praktis tu ikut semester lah, kita nak buat semester ni, kita dah complete buat semester ni. Tapi walaupun kita dah buat, kita subgroup meeting sini berterusan. Okay, subgroup meeting ni berterusan, tengok dapatkan update dan sebagainya. So kalau you dah really rasa macam, oh you have got all the information related pada this teaching and learning practices, you tak perlu stay there and you can apply to move to another. Of course, pihak pengurusan perlu tahulah supaya bila dia nak buat reporting tu, dia tahu, okay, staff A dah berpindah ke grup lain dan seterusnya. Okay, did I answer your question, Dr. Azian? Kan? Okay, terima kasih. Sama. Terima kasih Dr. Zain. Doktor, ada satu soalan daripada Dr. Mahyudin. Dr. Mahyudin tanya yang sekarang ni senario kurikulum di negara strukturnya lain dengan apa yang kita amalkan kat Malaysia. Adakah dengan adanya free, kita akan reform kurikulum kita pada kurikulum yang lebih feasible untuk problem, projek atau active learning dan juga interdisciplinary? Boleh. Memang itu kita punya way forwardnya. So kita nak menyediakan people dulu. Okay? Atau boleh buat concurrent. Katakanlah you sekarang ada satu program and your program ni semua ahli-ahlinya dah bersedia untuk melaksanakan curriculum secara project based. Kita akan propose kepada MQA. MQA is now very flexible on this. Kita akan propose kepada MQA, structure kita ni lain daripada structure biasa. Tapi kalau kita tak ada staffnya yang boleh buat, kita susahlah nak buat curriculum macam ni. Kita tak boleh macam assume, okay project based ni senang, buat macam ni. Tak boleh. Kita nak ada competency staff tu ada. So katakanlah ya, di FSSH nak buat satu curriculum baru yang mana curriculum ini memang berdasarkan project based. Kita adalah mungkin a few courses, basic courses dan sepanjang semester tu memang project. Okay, dan kita ada staff dia. Kita tahu okay, perlukan at least 8 orang staff yang competent untuk buat segala teaching and learning related to project based tadi. Okay, kalau MQA dia nak at least 8 orang. So kita 8 orang ni competent dalam bukan dari segi knowledge-nya sahaja, tetapi practices-nya juga. So we are very open to that. CIDU pun sangat mengalung-alungkan innovative teaching and learning practices seperti itu dan juga curriculum, innovation in curriculum. So memang yes, kita bersedia. Okay, insyaAllah. Kalau kata ada isu, memang apa yang kita buat, CIDU sendiri yang akan bawa ke MQA untuk perbincangan. That was what we did untuk PRISM. PRISM ni asalnya UTM yang bawa ke MQA dulu. Universiti lain memang tak bawa ke MQA. Memang PRISM ini sebenarnya praktis yang dah lama tetapi tidak dibenarkan oleh MQA. Okey, praktis yang dah lama di luar negara. Di luar negara memang biasa kursus undergrad boleh bawa ke postgrad. Tapi di Malaysia tidak dibenarkan. Jadi what we did was saya dengan TNCA pergi berjumpa pegawai di MQA. Okey, dia punya CEO tak silap masa tu. Kita sit together discuss ini proposal daripada UTM kita nak buat macam ni. Okey. Tapi tak sampai setahun, MQA keluarkan garis panduan umum untuk semua universiti. Membenarkan perkara itulah apa yang kita buat untuk PRISM tu. Dan kita pun agak lambatlah nak buat sebab kalau tengok sekarang, belum bergerak lagi PRISM ni sebenarnya. Adanya walaupun telah diberi kelulusan awal oleh MQA untuk buat, kita tak bergerak. Jadi harap kali ini, bila kita nak bawa paper tu, kita dah bersedia dengan semua staff dia. Bukan dapat kelulusan saja, kita dah ready. Curriculum dah ready, solid. Pelaksanaan, dari segi pelaksanaan, semua lecturers-nya telah bersedia. Staff-nya telah competent dan bersedia. So, kita memang akan bawa dan memang kita mengalung-alungkan macam saya cakap lah. Yeah? Okay, ada lagi soalan? Salam Prof, Dr. Jamila here. Okay, Prof, adakah group member dengan SGL tu mesti daripada jabatan yang sama ataupun it can be from any jabatan? Contoh saya daripada management, saya juga boleh berada di dalam bersama dengan SGL tu daripada TVET contohnya? Sepatutnya tidak ada masalah. Biasanya yang set rule ni adalah sekolah atau fakulti. Contohnya di Fakulti Razak memang awalnya mereka telah setkan supaya letak di bawah jabatan. Sebab so-called jabatan lah. Ya. Maksudnya bidang lah maksudnya. Tapi on our side memang tak. Kita tak letakkan keperluan ataupun kita tak letakkan syarat itu.
Kita serahkan kepada perbincangan antara group leaders dengan TDPIPA ya, untuk dari segi pengurusan ni, macam mana nak mengurus kumpulan-kumpulan ini. Kita serahkan untuk berbincang apa yang terbaik untuk fakulti dan sekolah masing-masing. So if you feel that cross disciplinary, sepatutnya at this point of us being lecturers ya, kita perlu more kepada interdisciplinary. Kita perlu cross. Kita tak perlu tak boleh that is the konsep lah sekarang ni ya. Semua perlukan multidisciplinary, interdisciplinary. Jadi kita lebih promote that rather than duduk dalam satu kepompong bidang masing-masing saja, tahu apa yang di luar daripada itu. Tapi yang baiknya ialah bila kita mulakan dengan berada di bawah satu bidang yang sama, for example, kita boleh share benda yang agak common. Maksudnya, okay, untuk katakan subject management, mana kaedah active learning boleh buat untuk management? Ha, itu kebaikan dia lah. Kita boleh lihat. Tapi sebenarnya dia boleh cross disciplinary, tak ada masalah. Boleh juga belajar sebenarnya. Sebab ada orang cakap dengan saya, pengalaman dia, dia bidang mekatronik, dia kata. Tapi ahli-ahli dia tu bukan bidang mekatronik. Okay. Jadi, itu ada salah faham sikit lah dari segi macam mana you sebagai subgroup leader. Bukan maknanya to the point that you sebagai subgroup leader nak bagi example untuk dia orang buat. It's not like that. Kita tak nak dia pakai, ini contoh, you buat juga benda yang sama dalam kursus you. Sebab itu dia nak, dia kata dia minta supaya common. Kenapa dia nak semua bidang sama? Sebab dia nak share material dia, nak suruh orang lain buat. Itu sebenarnya bukan konsep SGL tu sebenarnya. Subgroup ni. Tak semesti begitu. Boleh kalau katalah memang apa ni, staff ni duduk dalam kursus yang sama, mengajar kursus yang sama. Itu mungkin boleh lah. Maknanya you share macam topik A ni, ini aktiviti yang bagus untuk dilaksanakan. Saya dah buat, so why not you all buat juga dalam your class? Itu okay, tak ada masalah. Okay? Tapi in general, we are saying that it is not compulsory to actually be in the same bidang untuk be in the subgroup. Sebab kita nak belajar kaedah dia dan kita apply dalam kursus kita. Kan? Kita nak belajar apa aktiviti yang you buat. Contoh, jadi kita boleh imagine lah, okay, in my case, I bidang ni. So, I nak buat macam ni dan sebagainya. Dan subgroup leader sepatutnya boleh bagi pandangan dia lah. Ya? Yeah? Maknanya subgroup leader pun tak boleh lah. Dia tahu buat bidang dia saja. Dia tak tahu kalau buat kat bidang lain. Sepatutnya tidak. Sebab dia adalah kaedah. Learning and teaching strategy. It can be applied to any courses. Sepatutnya begitu. Okay? Okay, ini ada soalan. Okay. Daripada Dr. Nurain. Okay. Saya menjawab ya soalan tadi, Dr. Jamilah. Okay. Prof, thank you so much. Okay, I hope I answer your question. Okay, kemudian yang quorum, ya, tu macam saya cakap tadi. Okay, macam orang cakap ya, kalau dah penuh, okay, masuk grup lain. Basically, yes lah. Kalau terlalu ramai, macam tak sesuai lah pula kan, terlalu ramai. So, whatever is manageable by the SGL. Kalau SGL kata, oh terlalu ramai ni, saya maksimum 10 orang. Then yes, you have to move to another group. Ya, yeah? Sebab macam saya cakap tadi, untuk active learning sepatutnya subgroup dia pun mesti banyak lah, depending on berapa orang yang memerlukan active learning dan berapa orang yang competent melaksanakan active learning. Maknanya they are already practitioners. Okay, so kena buat calculation tu yang saya cakap. Management wise, GL mesti berbincang bersama dengan TDPIPA lah. Okay, untuk macam mana nak resourcekan, nak letakkan staff-staff ni. Bila kata register, saya cadangkan begini. Bila kata register, register pada group leader dulu. Sebab group leader yang main. Kemudian distribution yang di bawah ni, kalau you dah ready dengan subgroup leadernya siapa, tak apa, boleh masuk-masuk slot in. So you boleh tengok macam mana dari segi managementnya lah. Saya minta untuk berbincang lah untuk berkat fakulti. Okay? Okay? Saya rasa itu yang sepatutnya dilakukan lah sebab saya tak boleh nak dictate. Saya bagi contoh-contoh lah daripada fakulti lain ya. Fakulti lain ada yang buat ikut macam contoh saya tahu SKT. SKT memang ikut kursus yang dia ajar. Okay. Memang dia orang buat active learning. Memang dia ada sharing session dengan staff. Bila dia orang buat for example active learning, dia panggil subgroup members dia join sekali. Tengok apa yang dibuat. Okay. Misalnya dalam active learning ada gallery walk.
ada di mana student akan share dia orang punya findings dan sebagainya, dipanggil sekali ahli-ahli daripada subgroup dia tu untuk melihat bersama. It's like macam saya cakap lah, kita nak relation tu bukan bos dengan staff, tapi dia adalah relation kawan-kawan bersama berkongsi dan share apa yang you buat dengan orang lain dan bimbing supaya mereka juga boleh buat pada level yang sama. Okay? Atau lebih baik lah. Saya cakap lah. Dan as I said lah, sebab saya juga berada dalam panel DCP, jadi saya tahu memang FSSH ni majoritinya adalah teaching. Ya, jadi saya haraplah teaching tu macam saya cakap lah, teaching ni bukan teaching load saja, dia kira. Bukan dilihat itu. Lebih daripada tu, beyond that. So if you have a lot more years di UTM ini, memang you need to do something. Okay? You need to do something. If you don't do anything, then memang tak ke mana. Memang tak ke mana lah. Ya? Yeah? So terutamanya bagi staff-staff yang masih lagi mencari-cari macam mana nak buat dan sebagainya. Nak fokus ke research ke, nak fokus ke teaching ke. Fokus ke teaching tu bukan sahaja beban. Bila beban pengajaran tu banyak, kita juga memanfaatkan beban itu untuk kita be kreatif dari segi pelaksanaan kursus masing-masing. Okay, mengumpul data-data kita lah. Mengumpul apa yang boleh dikumpul untuk kita bawa sama ada untuk laporan penilaian tahunan ataupun untuk kenaikan pangkat. Okay, so, nampak macam tak ada soalan? Soalan apa? Ada satu soalan. Okay, boleh. Saya Dr. Hadi daripada SOE. Saya memang menyambut baiklah usaha-usaha sebegini dan saya difahamkan even dalam teaching track ada satu expectation yang diletakkan, iaitu pensyarah terbabit perlu menjalankan research ataupun practitioner research, means kind of action research dan sebagainya. Saya fahamlah ini satu jambatan yang baik antara teaching dengan research. Jadi dalam kita punya group leaders teaching ni, adakah dia termasuk juga agenda seperti practitioner research ini, Prof? Ya, sudah tentu. Okay. Sebab kriteria dalam, kalau you tengok dalam kenaikan pangkat teaching ni, dia ada banyak kriteria. Okay? And it's not just, dia termasuk juga penulisan, penerbitan pun ada. Okay? Dan tapi kita bukan penerbitan macam research. Kita go for, kita ada rubrics dia, markah yang lebih rendah kalau tak ada quality papersnya, tak sampai. Lebih tinggi kalau kualitinya tu ada, kita bagi makan lebih tinggi dan sebagainya. Okay, so you kena tengok the rubrics dan observe apa yang diperlukan sebenarnya. Dari situ you tahu what action that you need to take in order for you to ada the correct pathway untuk kenaikan pangkat, for example lah. Kenaikan pangkat is not everything, of course. Tapi but when you're very young lecturers and you pilih teaching, then you need to strategize. You kena tahu apa yang you perlu buat. Kalau tidak, at the end of the day, kalau you teaching tetapi you guna research punya apa ni kriteria, memang takkan sampailah kepada apa yang perlu untuk kenaikan pangkat teaching. Okay? Macam saya cakap lah, majority staff di sini memang memilih teaching. So you have to embark on this more than other faculties sebenarnya. Okay? Fakulti lain memang minority, ya, 10% sahaja teaching. Mostly research. Okay? Okay? Did I answer your question, Dr. Hadi? Saya terfikir sebab yalah, walaupun dalam teaching track kan dia ada expectation untuk ke arah mana research yang dibuat berdasarkan teaching yang dilaksanakan. Yes, memang ada. Tapi can go to the point of dia boleh masuk dalam pelbagai kategori dalam kriteria yang kita bagi tu. Okay? Sebab, tapi saya ada satu request lah. Saya rasakan mungkin bukan semua orang ada kebolehan untuk extract maklumat yang dia dapat daripada teaching activities tu. Jadi mungkin ada sedikit latihan berkala bagaimana hendak dilakukan hal-hal sebegitu. Kita akan ada training tu dekat ETM. Okay. Kita ada suggest untuk training tu. Okay. ETM lead, Terima kasih. Okay. Sama. Okay, kalau you dah competent dalam active learning, okay, adakah wajar bagi setiap pensyarah jadi kumpulan active learning? Dia dah competent dalam active learning, dia sepatutnya jadi subgroup leader active learning. Itu yang fakulti perlu identify. Kalau dia dah memang melaksanakan, then dia should be subgroup leaders dalam active learning. Okay? Jangan hardkan subgroup leader active learning. Maknanya, biar kumpulan tu smaller. Smaller groups are better than bigger groups. Sebab kita nak keberkesanan dia tu. Okay? So,
dah competent, lantik dia jadi subgroup leader lah bagi saya. Ataupun if not, kalau tidak dia tidak menjadi subgroup leader, yes, dia akan perlu move kepada pilih yang lain lah. Jangan pilih active learning lah kita. And I hope this is not dictated lah. Maknanya pihak pengurusan tak boleh letak you dekat mana-mana. Okay, you mesti, kita mesti gauge staff tu. Dia dah training, dia dah practice active learning for example. Sama ada dia dilantik menjadi subgroup leader active learning atau dia boleh pilih yang lain. Kita tak nak lah macam repetition pula, biarlah peningkatan, ada peningkatan ya. You sendiri yang tahu sama ada you are competent, you boleh laksanakan, tapi kadang-kadang you tak sure betul ke yang aku buat ni. Di situlah yang you actually invite people to observe orang yang menjadi subgroup leader you. Untuk kita tak nak subgroup leader yang bagi arahan, oh saya nak tengok you. Kita tak nak macam tu. Kita nak ahlinya yang invite. Kita nak a friendly environment. Kita tak nak environment yang macam paksaan sebegitu, except for teaching observation. Teaching observation di peringkat universiti memang kita yang nak. Universiti yang nak tengok. Tapi sekarang ni sebab you nak pergi ke teaching observation tu, you nak ada first hand information sama ada what you are doing this right or not. So bagi saya, kalau saya akan invite subgroup leader saya ni. Saya dah ada platform. So saya invite dia, boleh tak datang tengok saya buat ni okey ke tak? Macam tu je. So once dia dah verify, apa yang kita akan buat ialah, ini aside from system test ke apa benda, kita akan minta subgroup leader ni, sebab saya kata peranan subgroup leader tu penting. Subgroup leader akan bantu kami di peringkat support group UTM untuk verify staff di bawah kumpulan subgroup dia ni yang memang dikategorikan sebagai sudah competent. Kita akan minta you verify. Jadi bila nak verify dengan tanggungjawab, kita kena ada bukti dia. Bukti melalui apa? Melalui presentation staff berkenaan pada kita. Dan bagi saya lebih baik, saya observe, saya masuk, saya tengok. Oh okey, dia dah competent. Dah bagus, dia dah boleh buat dalam kelas dia. Excellent. So, sebab apa? Kita perlukan data ini supaya data ini lebih kepada bukan data self-claim. Semua orang self-claim dia buat active learning, project-based learning. Kat mana saya tahu? Dekat CI. Okay? Tapi kita tak ada pula kata, okay, you dah buat ni, so QRIM akan datang buat audit. Betul ke tidak you buat? Kita takkan sampai to that level. Tak mungkin berlaku sebab that is impossible. Staff kita beratus-ratus. Okay? Sebab data ni perlu. At some point, kementerian akan minta berapa orang staff di universiti kita ni yang boleh melaksanakan boleh melaksanakan teaching and learning, 21st century teaching and learning. Dia akan tanya begitu. Minta data. So kalau kita tak tahu, kita tak akan bagi data yang, imagine kita bagi data yang orang self-claim sahaja. Kita tak verify. Katakanlah kementerian nak hantar audit random. Sebab UTM ramainya yang melaksanakan dah hebat. Katakan KPM hantar untuk randomly, KPT hantar untuk randomly check. Betul ke tidak? Kan jadi masalah pada kita kalau kita claim begitu saja yang kita buat macam-macam. Okay? We are trapping ourselves. So sekarang ni kita minta yang paling dekat dengan staff adalah subgroup leader nanti. So dia akan, and it's important for the environment to be a friendly environment in the subgroup. So kalau you rasa you tak selesa berada dalam subgroup tu, you tak selesa dengan subgroup leader mungkin, boleh negotiate lah maksudnya. Okay, boleh negotiate, sepatutnya dia begitu. Dia bukan forceful. It doesn't work lah kalau kita paksa staff berada dalam tempat-tempat yang dia tak selesa. So kita negotiate. Tapi staff juga perlulah flexible ya. Tak bolehlah rigid sangat, oh ini tak nak, itu tak nak dan sebagainya. Kita make it simple and easy for everyone. Saya rasa itu sepatutnya hasrat dia lah. Okay. Okay, saya harap saya menjawab soalan tadi. Ada lagi tak? Terima kasih banyak doktor. Ada tak lagi soalan daripada semua? Last soalan lah kot doktor. Sebelum. Ya. Inilah masa nak tanya pun. Kalau ada apa-apa yang nak tanya kan.
Tapi basically saya tak ada masalah. Kalau you tak sure dan sebagainya, boleh je contact saya personally, tanya apa yang rasa macam tak clear lagi lah. Tapi saya rasa saya pun dah berbincang dengan pihak pengurusan. So sepatutnya tak ada isu. Macam saya cakap tadi lah, suasana di fakulti sepatutnya adalah suasana yang santai, yang bukan suasana yang memaksa lah ya. Tapi memanglah at the same time kita minta semua staff participate lah, itu je. Kita try to create something and it is important for you to know that this is for you. This is for your own good. Bukannya kita nak membantu. Sebenarnya kita nak membantu staff. Okay. And at the same time, kita akan dapat data-data yang lebih reliable daripada sekolah, fakulti tentang pelaksanaan PNP di fakulti sekolah masing-masing lah. Yeah, kita nak a true picture of what is actually going on dekat sekolah dan faculty level. Okay, kita sebab selama ni kita tak pernah nak actually tahu ya. Kita tahu kursus berjalan, markah semua orang ada, markah semua student ada, semua telah selesai, itu saja. Tapi bagaimana pelaksanaan PDP tu kita tak pernah query lah, kita tak pernah tanya dan sebagainya. But to me, for effective learning and teaching, it is important for us to be at par with the current situation, with the century. We are moving towards 21st century, dah halfway through almost. So kita perlu move with what's going on around us lah. Yeah? Sampai to the level yang kalau kita baca lagi tentang the future of education, yeah, your education ni, to the level of tak perlu universiti pun memang ada. Ya. Semua saya rasa semua tahu. So kita kena justify kenapa kita ni relevant to still have a university to become lecturers lah. Which is actually now becoming facilitators rather than lecturers. So the relevance of our profession ini perlu kita pastikan. Ya. Maknanya students baca, follow YouTube je tak cukup. They mesti get more from us. So apa dia more tu? Ha, tu yang you kena fikirkan lah. Setakat listening in class tu, sama je dia kalau dia cari dekat YouTube, content tu ada. Material pun lebih kurang. You know, you should do something about it lah. Itu pandangan saya lah. Okay, kalau tak ada apa-apa lagi, tak ada apa-apa ya, Dr. Nina? Tak ada. Cuba saya nak share sikit. Saya ada belajar daripada practitioner dekat fakulti lain. Yang diorang memang, diorang run PBL dan diorang akan berbincang sesama member SDL diorang lah, memang sama-sama work on the problem and then apply dalam kelas. I think tu yang kita harapkan juga di fakulti kita kan, maksudnya mungkin sama-sama berbincang dulu sesama member untuk improve the kelas punya perjalanan lah. Ya. Yeah. Kalau yang PBL yang saya tahu, di contoh di SKT tu memang mereka mengajar khusus yang sama. Okay, mereka banyak team teaching dekat situ. So, PBL ni biasanya perlukan ramai facilitators. So, bila katakan ada 3 section, semua pesyarah akan masuk setiap section tu bersama. To become the facilitators. Okay. Jadi, kerja tu jadi lebih ringan lah. Walaupun masuk kelas tu banyak kali, sebab 3 section mesti jadual dia penuh. Tapi, ringan dari segi facilitation lah. Ya, seorang nak handle PBL untuk facilitation memang penat lah. Okay, atau mungkin kadang-kadang impossible if it's a big class. Jadi itulah perlu dilihat dari on the aspect of faculty, at the level of faculty macam mana perancangan. And of course kalau pada level faculty kefahaman tu kurang, itu yang perlu berbincang dengan management. Mungkin kurang kefahaman, dia mesti berbincang dengan practitioners dia lah. Macam dengan group leader tadi, macam mana, what is the best way to do this and that. Okay, untuk kita bagi-bagikan staff dan sebagainya supaya staff tak rasa macam benda ni menekan. Sebaliknya membantu, itu yang kita nak. Okay, kita nak free ni membantu program-program yang kita buat melalui free ni untuk membantu staff to become future ready educators. Itu yang kita nak. Of course future ready educators tu akronim saja kan. Kita faham apa maksud dia. Ha, kita sebut future ready tu kita faham apa maksud dia. Tadi pun saya dah terangkan. Okay. Kita sebut dia, kenapa kita panggil dia free dan sebagainya. Okay. So saya rasa itu saja. Saya harap perkongsian saya ni memberi manfaat kepada semualah. Eh. And of course, as I said,
pihak pengurusan pun dari masa ke semasa bolehlah berhubung dengan saya, selain daripada saya akan dapat maklum balas daripada Dr. Jamaluddin juga berkaitan perjalanan program di fakulti level. Dan saya harap in the next reporting kepada TNCA, saya boleh maklumkan more activities di peringkat subgroup, bukan activities di peringkat fakulti sahaja. Okey, bukan aktiviti yang you di peringkat fakulti, tapi kita bagi lebih mikro daripada tu apa yang berlaku di peringkat subgroup. Okey, kita akan bagi template nanti. So subgroup leaders akan isi at, kita bagi, kita ada quarterly report, jadi setiap 3 bulan sebenarnya. Yang ini pun dah overdue untuk bulan 6 ni. So memang, dan kita tahu bahawa di peringkat subgroup ni banyak yang tak bergerak. So itu yang kita nak gerakkan, dan kita berharap akan dapat maklum balas yang lebih realistik lah daripada semua fakulti. Okey, itu saja. Saya sudahi dengan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh pada semua yang hadir. Terima kasih. Terima kasih banyak Dr. Naziha di atas perkongsian yang saya rasa sangat bermanfaat. Memang cukuplah, saya rasa semua pun dah faham, dah tak ada soalan kan. Dan harap je dengan perkongsian daripada Dr. Naziha ni, kita semua bolehlah menjadi pengajar yang free, betul-betul free lah insyaAllah. So kita akan berehat sebentar 10 minit dan kita akan sambung kepada sesi seterusnya dengan sesi Dr. Nobiha. Mungkin boleh rehat sebentar lah, nanti masuk semula ya. Terima kasih banyak Dr. Naziha, terima kasih banyak semua. Assalamualaikum.
Belum mula ke? Hai Doktor, kita tengah break sekejap, so tengah tunggu Doktor Nabiha. Kalau Doktor Nabiha ready, nanti kita akan mulakan lah. Okay. Saya tengah, sekejap eh. Okay, terima kasih. Okay, terima kasih semua kerana masih setia bersama Free at FSSH. Okay, untuk mungkin ada pensyarah yang mungkin nak tahu lebih lanjut siapa group leader mereka, mereka di kumpulan mana, insyaAllah sebelum kita habis sesi ni, kita akan diterangkan oleh Dr. Fauzi akan menerangkan lebih lanjut mengenai Free at FSSH dalam ucapan penutup nanti. So sebelum kita ke ucapan penutup, kita mulakan dengan sesi design instruction oleh Dr. Nubiha Chukwu. Semoga dengan sesi ni pencara-pencara dapat membayangkan macam mana nak designkan dan ke arah mana pembelajaran pedagogi yang akan dipilih. So tanpa melengahkan masa, saya jemput Dr. Nabiha. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat pagi semua. Okay, jadi saya mungkin nak cakap bahawa nak buat ada satu disclaimer statement. Saya, this is not my forte, tapi saya share apa yang saya faham tentang designing instruction. Jadi mungkin untuk senior-senior dan sibu-sibu saya di dalam ini, please feel free to correct me if I'm wrong. Okay, tapi saya share apa yang saya faham daripada novice punya perspektif lah ni eh. Okay, so what we will be talking about is about designing instruction. Jadi saya nak fokus kepada dua. Sebelum kita nak design instruction, my belief is that we have to understand what is learning and what is teaching and what is instruction. Lepas tu barulah kita boleh pergi ke nak design instructionnya. Okay. Dr. Nina, saya tak on camera. Okay ke nak kena on camera ke macam mana? On camera lagi seronok lah dapat tengok doktor. Eh, malu orangnya. Okay. Okay. Okay, jadi so this is I believe all of us pernah come across dengan this situation. Kita stuck at 10 minutes dekat satu sentence yang ada 5 ayat. Sorry, yang ada 5 perkataan. So macam kita duduk tenung ayat tu like for about 10 minutes, lepas tu macam apa eh agaknya yang kita baca ni eh, tak masuk-masuk kepala. Okay, so why? The reason being is that because learning process, it's not a mindless process. So, and learning doesn't magically happen just because we spend our mental effort on it. Jadi kita kena, when we learn, is actually it involves a lot of mental process. Then rather than kita stare dan kita tengok, dia hanya masuk mungkin dekat sensory. Kita punya sensory sahaja. Tapi dia tak masuk dalam kepala kita sebab tu kita macam baca ulang ayat yang sama like sampai 5 kali ataupun sampai 10 minit, tapi bendanya tak masuk dalam kepala. So the reason being is that learning is not a mindless process, tapi learning involves a lot of cognitive processes. Okay, so that's why we have to understand how people learn in order for us to design the correct instruction. Okay. Next. Okay, so dan cara kita belajar, we learn history, we learn science and we learn literature, we learn things differently. Jadi macam, so history for example, it deals a lot with facts, sama juga dengan science sebenarnya. Science pun deals a lot with facts, tetapi ada sedikit procedure yang kita kena belajar, ada sedikit algorithm, dan literature pun sama. So we learn these subjects differently. Okay, this is because kita ada different types of knowledge. Contoh kita ada knowledge and just facts. Contohnya kita tahu bahawa Kuala Lumpur is the capital of Malaysia. So we just need to we just need to know that. Okay, Kuala Lumpur is the capital of Malaysia. A square has four sides. That is an example of facts. Dan kita juga ada jenis knowledge yang berbentuk konsep. Ada knowledge yang berbentuk procedures. Contohnya kalau in English, so kalau kita nak, we want to make a sentence,
that yang contohnya cats kita nak jadikan plural, kita tambah S, for example, that is a procedure. That is a benda yang widely accepted. So you nak pluralkan perkataan cat, you tambah S. Okay, then kita ada juga knowledge and strategies as well as beliefs. So belief ni macam unique sikit lah. Contoh ada orang pun gitu juga saya punya, sebab saya percaya saya ni is not meant for studying statistik. So that is itu pun sama juga, that is a knowledge about oneself, about their beliefs, about what they know, what they are capable of doing. So itu pun sejenis knowledge juga. Okay, but so to treat all this kind of different types of knowledge, kita deliver instructions differently. Okay. Okay, jadi bila kita dah tahu bahawa learning tu requires mental process dan is not a mindless process, it cannot magically happen if we just spend our mental effort. Jadi kita then kena faham what is learning. Okay, so learning ni sebenarnya dia ada so many perspective of what people view learning as. Okay, but initially, tapi yang generalnya, this is what learning is and this is what teaching and instruction is. Okay, so learning is the acquisition of knowledge or skills through study, experience or being taught. Teaching pula adalah learning experiences that are facilitated by human being. The instruction pula ada deliberate arrangement of learning condition. So instruction ni kita perlu arrange, kita perlu susun supaya kita boleh dan kita dah ada goal yang kita nak achieve. Jadi it's not really like apa-apa saja macam kita rasa budak ni boleh buat ni dan kita boleh directly deliver. But it requires your proper plan and your proper arrangement dan in order to achieve apa goal yang you nak budak ni capai at the end of the lesson. So that is the difference. Tetapi again, it is very important for us to understand how people learn supaya kita boleh design instruction accordingly. Jadi kalau anda rasa, for example, a learning to you is a strengthening a connection, adakah learning to you is like adding files to a cabinet? Ataupun adakah learning to you is building a model? So kalau the way you see learning differently, it will affect how you design your instruction. Okay, sebab kalau anda rasa yang the first one, okay, this one, kalau anda rasa learning to is just a strengthening a connection, contohnya anda kata bahawa kita dah ada satu norm, contohnya budak ni contohnya merokok is wrong. Okay, for example. So kita hanya nak strengthen kan bahawa understanding kita, understanding pelajar itu bahawa merokok is wrong. Oleh itu, every time dia buat something is wrong, then we are going to punish them. So that is we view learning supaya mereka boleh belajar bahawa merokok is wrong, smoking is wrong. So that is when you see learning as strengthening a connection. Okay, that is nanti kita tengoklah dari segi learning theory ni. Okay, tapi kalau anda rasa bahawa kita nak learning is when you add, kita ajar dia contohnya pelajar tak tahu yang ini, oleh itu kita nak tambah, this is the fact that I want to tell you. So it's just like transferring of information kepada pelajar. So that is cara kita nak deliver instruction tu pun dia jadi lain. Okay, kalau anda percaya bahawa learning tu adalah making sense of things. Okay, contohnya kalau saya nak budak ni tahu macam mana nak buat kira-kira, I want them to give them problem to solve. So they, in order to understand that, they have to make sense of different kinds of formula, dia kena tahu definition or things like that. So cara kita approach untuk bagi instruction kepada student, it will be different. So cara kita faham macam mana manusia ini belajar will highly affect the way we design our instruction. That is what I want to share with all of you. Okay. Dan semua cara-cara kita memandang macam mana people learn ini, dia adalah derived from learning theory. Jadi ada macam-macam orang yang kata bahawa cara nak belajar ni adalah macam-macam cara. Okay, one of the way is that behaviorism learning theory. Then kita ada cognitivism learning theory, kita ada constructivism learning theory dan kita ada connectivism learning theory. Okay, untuk sifu-sifu SOE saya, okay, please correct me if I'm wrong. So this is just what I understand about what is behaviorism, what is connectivism and what is constructivism.
Jadi kalau dalam behaviorism contohnya orang yang from learning behaviorism learning theory ni adalah dia memandang bahawa manusia itu bila dia belajar they will learn only when they know they have corrected their apa saya nak cakap ni. They only learn when they are able to change behavior. Contoh kalau contoh contoh yang senang saya boleh cakap pusat pemulihan dadah contohnya. Okay, itu adalah a very clear example of how we correct behaviors based on behaviorism learning theory. Ni kerana kita dapat tahu bahawa dia ni mengadil dadah which is wrong. So kita masukkan dia dalam satu treatment center yang boleh, yang at the end of the day kita harap bila dia keluar daripada treatment center tu dia have a change of behavior. Bila dia ada change of behavior kita harapkan dia telah belajar. So that is example of behaviorism learning theory. Okay, dan seterusnya kita ada connectivism learning theory. So dalam connectivism learning theory ni pula, orang-orang yang dalam connectivism learning theory ni pula dia kata bahawa people learn only when we are able to store information in our long term memory. Selagi kita tak ingat, selagi budak tu tak ingat apa yang kita belajar, yang kita ajar dia, kita assume dia masih tak belajar. So this is what people from connectivism learning theory believes in. Okay, people only learn when they are able to retain the information in the long term memory. So kalau kita nak pelajar tu ingat, so kita mungkin nak guna connectivism learning theory. Okay, kalau dari connectivism learning theory dan juga behaviorism learning theory, they deal a lot about individual. Yang satu tadi adalah kita nak ubah kelakuan dia, oleh itu kita bagi dia treatment. Yang kedua tadi adalah kita nak suruh dia ingat, kita nak dia belajar dengan cara kita nak suruh dia ingat. Okay, itu deal with individual. So another learning theory pula, dia cakap bahawa people ini is a social creature. So dia sebenarnya bila dia interact with others, dia pun akan belajar daripada environment. When they interact, they learn from others. Dan bila dia observe environment, dia pun belajar juga. So the third learning theory, dia kata bahawa learning tu berlaku partly in the head as well as partly in the outside world. Jadi mental process pun berlaku dan pembelajaran tu juga berlaku apabila dia interact dengan sekeliling dia. Tak kisahlah dia interact dengan manusia ke ataupun the way they observe their environment ke. So dia akan cuba make sense of apa yang contoh contoh kalau dia tengok ni contoh kita dia tengok mak dia potong bawang contohnya. So dia akan observe dan kata oh macam ni rupanya potong bawang. So mungkin dia akan relate dengan apa yang dalam mental dia, dulu saya potong bawang tak jadi macam ni. So dia mungkin akan adjust whatever they have in their mind dengan ilmu baru yang diterima daripada environment. So that is called constructivism learning theory. Making sense of their interaction with the world to construct new knowledge. Okay, ini mungkin saya tak nak go detail tentang apa tu social cultural theory dengan social cognitive theory. Okay, finally satu lagi adalah connectivism learning theory. So connectivism learning theory ni this is not really new. Dia sebenarnya daripada tahun 2007 daripada Siemens, George Siemens. So dia kata bahawa disebabkan sekarang ni dunia kita is interconnected. Okay, people learn only when we are able to connect the right information to together to inform a new to create a new meaningful information. Jadi dia kata disebabkan terlalu banyak sangat information kat internet contohnya, manusia hanya belajar bila dia tahu okay information ni betul, information ni salah. Dan dia tahu nak connectkan okay information yang dekat page ni ada kaitan dengan information dekat page C, and thus it informs, it creates a new knowledge for him. So itu yang dimaksudkan dengan connectivism learning theory. So dia kata bahawa people only learn apabila kita ni boleh relate maklumat yang betul, connect maklumat yang betul dan form and later form a new meaningful information. So that is connectivism learning theory. Lepas saya cerita tadi bahawa kenapa kita kena tahu learning theory ni adalah kerana kita kena understand how people learn so that we can design an instruction accordingly by understanding lah macam mana manusia ni belajar, barulah kita boleh design the instruction. Jadi kalau tengok tadi ada empat jenis learning theory. Masa saya belajar dulu, dia sebenarnya kalau antara connectivism dengan behaviorism
tak berapa antara behaviorism dengan yang lain-lain tak berapa susah sangat kita nak differentiate. Tapi kalau kita nak tahu beza apa setiap satu learning theory ni, apa bezanya sebenarnya, macam mana manusia belajar dari empat teori yang berbeza ini, what you can do is that kita cuba fahamkan macam mana learning itu berlaku dalam setiap teori itu, dan apakah peranan memory, what is the role of memory, and what type of learning are best explained by the theory. So saya cuba tengok dari aspek-aspek ini. So mungkin kita lebih jelas lah untuk faham macam mana how people learn based on this differentiation. Okay. Rasa tadi Dr. Fauzi kata nak cepat. Okay. Jadi setelah kita tahu how people learn based on different learning theory, daripada learning theory ni sebenarnya keluarlah pelbagai pelbagai teaching strategy, pelbagai learning approaches. For example, daripada behaviorism learning theory, keluarlah pula game-based learning, sebab dalam game-based learning, kita perlu ada konsep punishment and reward. Sebab kalau ingat tadi, behaviorism, dia perlu ada punishment and reward. So, daripada, dia sebenarnya rooted daripada these four learning theories. Okay, yang kemudiannya menghasilkan different learning approaches dan different teaching strategy. Okay, lepas kita dah tahu yang itu, baru kita nak masuk sekarang ni, nak design instruction. Okay, ada banyak cara, ada banyak model untuk kita design instruction. Yang paling famous adalah dengan menggunakan model ini, iaitu kita kena analyse, kita kena design, kita kena develop, kita kena implement, kita kena evaluate. Oh sorry, yang ni saya tak ubah ke dalam konteks online. So, ini adalah cara untuk kita design instruction, tak kisahlah dalam kursus kita ataupun dalam satu sesi PNP kita. Okay. But basically it pays more attention on learners. Kita kena pay attention on apakah learning objective kita semasa kita nak buat instruction itu, dan apakah method yang sesuai untuk mencapai objective untuk learners yang kita dah target, dan apakah cara kita nak menilai, how do we evaluate our methods in achieving objective for our target learners. So these are the four main things being covered di dalam instructional design model. Okay. So untuk instructional design model tu biasanya dia ada lima step ini. Okay, sebab dia kadang-kadang not necessarily in, usually it is in order. Tapi biasanya evaluate ni saya letakkan kat kotak luar sebab biasanya ada model yang kata evaluate ni kena ulang dekat setiap fasa. Contohnya bila kita dah analyse pelajar kita tu apa background dia, kita kena evaluate. Lepas kita design, kita kena evaluate. Lepas kita develop, kita kena evaluate. Lepas implement, kita kena evaluate. Ada yang model kata macam tu. Ada yang model kata you dah buat 1, 2, 3, 4 ni barulah you evaluate dia punya keberkesanan. So it depends on different model. Kalau kita tengok yang ini, so ini ada contoh-contoh model yang lain. Okay, tetapi dia semuanya ada basic these five step, iaitu ada basic analysis, basic design, basic develop and basic implement and basic evaluate. Okay, untuk analysis ni dia lebih kepada kita analyse siapakah learner kita. Contohnya kalau macam saya lah, saya mengajar programming kepada kepada pelajar sains sukan, approach dia berbeza dengan saya mengajar pelajar pelajar TESOL contohnya. Kalau macam pelajar TESOL, saya dalam slide saya tak perlu sangat explain ataupun terangkan tentang term-term dalam bahasa Inggeris yang mungkin yang mereka mereka tak ada masalah untuk faham. Tapi mungkin untuk pelajar sains sukan atau pelajar pendidikan Islam, biasanya kadang-kadang ada perkataan-perkataan tu yang dia akan tanya bahawa yang ini maksudnya apa, yang ini maksudnya apa. So, jadi untuk pelajar yang macam ni, biasanya saya tak guna perkataan yang jargon terms ataupun perkataan yang susah. Jadi saya nampak perkataan yang susah tu saya jadikan perkataan yang senang sikit lah. Okay, so we have to analyze our learner. Lepas tu barulah kita design instruction. Okay, dalam sesi ni saya akan cover ni dua sahaja. How can we analyze our learners and how can we design the instruction. Lepas dah design tu, kita bolehlah implement kita punya ni. This is not necessary prototype eh. Kita bolehlah implement kita punya instruction dalam kelas kita dan kita evaluate. Okay, so I'll be talking until from one until the second step. Okay, ni tadi contoh
ID model yang lain yang anda boleh tengok. Mungkin saya boleh share, saya sebenarnya banyak baca tentang pedagogi, bukan pedagogi, pada learning theory guna buku ni. Jadi buku ni saya beli kat Amazon dan saya sukalah buku ni. Dia macam ada terangkan banyak benda tentang pedagogi, including tentang tech tools yang boleh membantu pedagogi. Kalau yang instructional design, saya suka baca buku ni. Ini ada dekat library, ini pun saya punya kat library, tak pulang-pulang. Jadi, okay, this is the essentials of instructional design yang saya baca lah. So ni dua buku yang maksudnya saya ada. Kalau saya nak fahamkan tentang, nak revise balik semula what is learning theory and what is ID. Okay. Saya bagi contoh example phase 1 dengan phase 2, iaitu first tadi kita kata bila kita nak start design instruction, kita kena mula dengan analysis of our learners. Okay, kita kena buat need analysis. Okay, dia sebenarnya tak adalah kompleks sangat proses dia. Kadang-kadang pensyarah ni bila dia fikirkan on their students, dia dah tahu dah student ini ataupun sekali atau dua kali dia masuk kelas, dia dah tahu dah student ini macam mana dia punya level of knowledge-nya. Biasanya bila kita buat needs analysis untuk PNP, biasanya kita lebih kepada nak solve problems in learning. Jaranglah kita nak buat design instruction tu adalah sebab kita nak buat innovation. Sebab ada juga yang contohnya hari ni, semester ni saya nak mengajar cara baru. So cara kita buat needs analysis tu lebih berfokuskan kepada nak buat innovation. Dan discrepancy ni pula adalah apabila kita buat needs analysis disebabkan oleh contoh katakanlah dah enam minggu kita mengajar budak ni, kita nak tahu adakah apa yang kita dah ajar ni sama dengan apa yang pelajar tu tahu. So this is the needs analysis being conducted untuk reduce our discrepancy. Maksudnya kita ingatkan budak ni dah sampai minggu ke-6 dah yang topik ingin kita ajar. Rupanya dia baru, apa yang dia faham tu baru minggu ketiga yang kita ajar. So itu pun kita boleh buat needs analysis juga. Okay, but usually kita nak buat, kita design new instruction sebab kita nak solve problem. Okay, apa contoh problem yang kita nak solve? Okay, ni yang general punya problem yang saya letakkan. Contohnya adalah the enrollment volume of an online degree program has been decreasing since 2019. Contoh ini adalah satu problem di mana dari problem ini kita boleh design instruction untuk menyelesaikan masalah problem ni. Contoh, daripada problem ini kita akan tahu adalah kita kena investigate adakah problem ini berlaku disebabkan oleh lack of knowledge about marketing. Kalau problem ini berlaku disebabkan oleh lack of knowledge about marketing, so instruction kita kenalah lebih kepada mengajar content about marketing. Kalau bila kita find out masalah ini berlaku tetapi disebabkan oleh lack of skills in giving services to students, then we know that the instruction that we are going to design is about skills in giving services to students. But if we found out that this problem is due to lack of perceived values regarding online degree, then we have to design instruction that will help them, or we need to maybe motivate them about the importance of online degree and how online degree can be useful. So the problem can be rooted from three different perspectives. Is the problem is because of knowledge, lack of knowledge, or is it because of lack of skills, or is it because they have problem with attitude? Okay. This is another example of problem yang kita kena analyze during needs analysis yang lebih specific to PNP lah. Contohnya, because I have been teaching programming, saya rasa baru lah dua kali saya rasa, but we have pre-service teachers who have problem in building a non-functioning website for assignment, for example. Contohnya kita dapat assignment budak ni macam kita minta dia buat website, tetapi macam website tu tak function ataupun the information is not correct in the website. But we have to investigate. Katakanlah we have to investigate, is this problem because of lack of knowledge on programming when they are creating the website, or is it they have problem in using the programming software? Dia tak tahu nak tekan mana, dia tak tahu button ni apa fungsinya. So is that the problem? Or do actually this problem is a result of their beliefs that pre-service teacher do not have to learn programming?
boleh juga datang daripada contohnya saya ni cikgu pendidikan Islam, kenapa saya nak kena belajar subjek ni? Jadi that kind of beliefs has lead them to build a non-functioning website. So these are the things that we have to check beforehand in the analysis phase. Okay, what is the problem and what is the root of the problem? Is it lack of knowledge? Is it lack of skills? And is it because of their attitude? Because bila kita nak design instruction ni nanti, if we want to design instruction for knowledge, it will be different. Kita punya instruction untuk design skills is different. Instruction untuk improve attitude is different. Okay, so I hope up until now it is clear. Boleh tak saya mungkin tengok soalan sekejap? Is there any problem? Okay, sebenarnya tajuk buku nanti saya saya bagi. Okay, so far tak ada soalan lagi. Alright, so I will move on. Okay, ini masih dalam phase one, which is the analysis phase. Okay, yang tadi kita, bila lepas kita dah identify, so what is the cause of the problem? Okay, lepas kita dah tahu, okay, problemnya ni, budak ni sebenarnya dia lack of knowledge. So kita pun design kita punya learning objectives untuk mengatasi masalah yang di, yang disebabkan oleh knowledge, lack of knowledge. Sebab the way we design, the way we write our learning objectives have to reflect the problem that we want to solve. Itu biasalah kan? Jadi kalau untuk skill, cara kita formulate learning objective mestilah untuk menyelesaikan masalah skill. So those are the things that we need to be aware of. So cara menulis learning objective macam biasalah. Okay, so kita kena ada ABCD. Audience-nya siapa, apakah behaviornya yang kita nak they achieve at the end of the lesson, what is the condition, dan what is the degree of mastery that we want them to achieve. Adakah sampai dia boleh apply the knowledge, adakah sampai dia boleh synthesize the knowledge. So it depends, okay. So these rules of ABCD rules, this is common. I think everybody should know by now. Cara nak menulis the learning objective should follow the rules of ABCD. Okay, ini cara nak menulis dia, contohnya saya letak kat bawah ni. So audience kita adalah, kalau nak lebih spesifik, kita boleh letak students, TESOL students for example, will describe the steps in planning factual investigation in legal research. Okay, contoh yang ini adalah behavior yang kita nak dia achieve in red. Okay, apakah degree of mastery yang kita nak dia dia achieve? So dia kena boleh identify and formulate legal theories, generate alternative solution and strategy. Dan dia punya conditionnya adalah applied to a hypothetical case. So ini contoh cara nak menulis learning objective. Tapi kalau kita tengok CI kita, CI kita biasanya tak sampai tak ada sampai degree, mungkin ada tapi condition tu macam jarang lah yang ada condition. Okay, tapi biasanya kita akan ada audience, biasanya kita tulis students. Students will be able to what? Will be able to analyze. Itu dah behavior lah. To analyze what? Itu biasanya kita dah ada. Okay. Okay. Then dah habis buat learning objective, then barulah kita nak buat phase 2, barulah kita nak design. Apa yang kita nak design? Kita boleh design dua benda. The first thing is that we design the instruction. The second thing that we can design is a design our interaction. Okay, so design instruction biasanya berdasarkan buku inilah yang saya baca kita boleh design kita punya instruction based on a topic map. Nanti saya akan tunjukkan contoh topic mapnya. Okay, ataupun kita akan gunakan learning theory tadi. Yang tadi yang saya dah brief tentang what is learning theory, ada empat jenis tu. So this is where you apply your knowledge about learning theory semasa nak design instruction. Okay. Dan jangan lupa semasa design instruction, please chunk our content into smaller parts, use of multimedia, make sure it is clear, dan make sure you arrange that into sama ada level of difficulty or is it level of mastery that we want our students to achieve. Okay. Ini adalah contoh designing instruction yang bermula dengan topic map. Biasanya kita kadang-kadang kita tak fikir pun tentang okay, saya hari ni nak mengajar menggunakan approach problem-based learning. Kita kadang-kadang tak bermula dengan itu. Kita kadang-kadang bermula dengan, okay, kita pun tengok syllabus kita, okay, ini sebenarnya content yang nak kena ajar. So saya rasa untuk student ni, kita mungkin start kena ajar dengan
electricity yang empat sources ni dulu kot. Okay, because we as content expert, we know what is it, apa yang perlu kita ajar dulu, the flow of the knowledge dan level of difficulty. So biasanya, kita, bukanlah biasanya biasanya kita akan tengok dulu topik apa dan baru kita plan macam mana nak deliver, nak design instruction. So biasanya kita akan tengok topik kita ni daripada level of difficulty-nya dan lepas tu kita baru kita plan nak guna strategi apa. Okay, so once we know what is the topic map, kita pun menggunakanlah knowledge-knowledge kita yang kita belajar tentang apa tadi, cognitivism learning theory, behaviorism learning theory ke constructivism ke, connectivism ke, di sinilah baru kita nak apply. Jadi bila kita dah identify masalahnya tadi, pelajar tu katakanlah the problem is they lack in knowledge, so mungkin yang sesuai adalah kita nak pakai constructivism learning theory ke, inquiry based learning ke, okay, untuk improve their knowledge, masalah knowledge. Tapi kalau katakanlah tadi bila kita dah identify, kita rasa sebenarnya dia ni masalah skill, dia ni tak pandai nak tekan, tak pandai nak guna software, ataupun dia tak faham the logic of the software contohnya, kita mungkin nak bagi, nak ajar dengan cara game-based learning, nak ajar menggunakan co-op experiential learning. So yang ini learning-learning theory dengan strategi ni terlalu banyak. Jadi yang ni saya tunjuk contoh sahajalah yang mungkin bersesuaian untuk mengajar things related to skills. Okay, ataupun contohnya dia ada masalah dengan attitude. So bukan ada masalah dengan attitude kan? Betul tu, dia ada masalah dengan attitude. Jadi mungkin kita nak betulkan dia punya attitude, nak ajar dia, nak refine balik semula dia punya attitude dengan menggunakan approach dan menggunakan self determination theory ataupun Maslow's hierarchy of needs. Kita mungkin nak betulkan dia punya attitude that you need this, for example, or this one is very important for you to know. So kita mungkin nak betulkan attitude tu, cara lain pula kita nak kena mengajar. Okay, so these are, so tadi phase pertama, analyze students need, our students. Okay, dan lepas tu kita formulate dia punya research objective, dan lepas tu baru kita design dia punya instruction. Nak design instruction, kena go back kepada learning theory. Mana satu yang bersesuaian untuk mengajar knowledge ke, nak mengajar skills ke, nak mengajar attitude ke. Okay. Okay. Ini contoh yang saya buat lah. Okay. Tapi yang ini sebenarnya when we design our instruction, it's not necessarily for that one PNP. Kita boleh je sebenarnya design instruction tapi yang valid for 3 weeks contohnya. You pakai je satu contohnya for three weeks ni they are going to learn menggunakan collaborative learning, for example. So kita dah rancang awal-awal. So ini saya, yang saya tunjukkan contoh ni adalah contoh example of collaborative learning. So jadi saya study lah collaborative learning ni sebenarnya cara nak mengajar dia macam mana. So kalau ikutkan collaborative learning ni, dia kata group tu kalau boleh form a heterogeneous group. Dan kita kena faham bahawa collaborative learning tu dia belajar apabila dia interact bersama bersama kawan-kawan. So and they have to have a task that they have to work on together. Dan task tu pula, is it structured or open-ended? Dan macam mana, yang ni pula saya include-kan komputer, macam mana penggunaan komputer tu, adakah komputer tu nak kena guna seorang satu komputer tapi semua orang duduk sama-sama dekat depan komputer, ataupun they have to interact through computers, so how computers are being used. So yang ni saya ada masukkan elemen teknologi. Okay, dan saya dah ada learning objective saya yang saya nak achieve. So these two objectives, I found that it is suitable untuk saya ajar dengan menggunakan learning strategy collaborative learning contohnya. Dan lepas tu saya kena design lah, saya pun design what kind of activity. Jadi kalau tengok macam ni, yang kuning ni saya matchkan, saya activity yang saya design itu adalah selari dengan learning strategy yang saya dah plan nak guna. For example, kalau ikut learning strategy collaborative learning, dia kena form a heterogeneous group. So saya pun minta pelajar, okay students, you have to form a group. Okay, that consists of mungkin saya nak groupkan pelajar itu, pelajar yang markah dia tinggi, for example, dengan pelajar yang markah dia rendah. So they have a more heterogeneous group pun boleh juga.
Okay. So saya matchkan the colours. Okay, yang ni work on task together. So saya pun masa aktiviti, saya pun bagi aktiviti apakah task yang they have to work on together. So together, aktivitinya adalah together, students have to select three articles on using social media based on two teams. Itu task yang they have to work together. Lepas tu kalau ikut collaborative learning pula, dia kata bahawa knowledge tu is being co-constructed together. So I have to make sure bila dia dah duduk bersama, they have a task that they want to work on, diorang kena buat apa pula? Okay, so saya pun design aktivitinya. Okay, in a group, you have to compare and contrast between the article and form a conclusion about what are the features and how they can be useful for learning. Okay, so itulah cara aktivitinya yang membolehkan knowledge tu is being co-constructed together. Lepas tu, saya tengok juga lagi dalam ciri-ciri collaborative learning, for example, the task can be structured and open-ended. So, apa aktivitinya? Okay, lepas dia dah compare and contrast, dia kena write together a single review about the chosen social new media. Itu dia kena buat pula. Okay, last sekali, saya tengok dalam ciri-ciri CRCL ni adalah komputer tu digunakan to support collaborative knowledge building. So, saya kata bila you dah buat semua ni, the review has to be done on a collaborative writing platform. Tak kisahlah nak buat kat e-learning ke, nak buat discussion board ke, you nak buat WhatsApp group ke, but the thing is that it has to be done in that platform, in that collaborative writing platform. So ini contoh macam mana saya mapkan antara learning strategy dengan aktiviti yang saya nak execute dalam classroom. So, but please do not be rigid on this. So this is just because I just want to show an example how learning strategy is being translated into activity. And how the whole mapping is done. Lepas tu, saya pun buatlah dia punya assessment dia apa, saya nak analyse apa yang saya nak nilai, apa estimated time-nya, dan saya tambahkan kat sini what are the necessary skills that maybe they need in order to carry out this activity. Contohnya, mereka perlu ada article searching skills, dia perlu ada academic writing skill. Kalau tiba-tiba kita nak suruh student buat, cari tiga artikel, lepas tu dia datang dengan three conference artikel, kita marah pula, macam you ni tak cari bersungguh-sungguh, carilah daripada journal ke apa ke. In fact, they have problem tak tahu nak cari artikel kat journal pun, so that is still a problem. Okay, so jadi kita kena aware jugalah bila kita nak suruh pelajar ni buat aktiviti, apa yang kita kena tanya juga, diorang ni tak, mereka ni tahu ke tidak nak cari artikel, tahu ke tidak nak menggunakan online wiki. Contohnya kita suruh guna online wiki, tekan pun tak tahu, maybe nak search kat mana pun tak tahu maybe. So it has to be clear to our students. Okay, so this is just an example of how I map how I design the instruction based on learning strategy. Tapi kalau katakanlah you baca, you kata you nak guna problem based learning, katakanlah problem based learning kata ada 6 step contoh, ada 6 step, lepas tu macam mana saya nak mapkan setiap step ni? Sebenarnya tak ada siapa pun yang nak marah kalau kita tak meet semua 6 step tu, tapi for me, I celebrate diversity because tak semua step yang dicadangkan tu sesuai untuk student kita. Kita pun kena, we have to be lenient on that. Jadi mungkin untuk student kita yang ini sahaja yang sesuai. Sampai tiga ciri-ciri ni je saya rasa boleh buat. Tak payah nak sampai semua ciri-ciri nak kena buat. So no. Okay, so it depends on you. You know our student. So we know our students, so we design accordingly to our student. Kita learning strategy tu is just a guide for us to design our instruction. So this is how I design my instruction lah kalau based on a learning strategy. Okay. Lepas kita dah design instruction, then kita kena tambah sikit dengan design interaction. Okay, so of course kalau macam tadi kita katakan bahawa kita nakkan at least lah kita punya teaching and learning ini is an active learning. Okay, kalau ikutkan tadi masa kita design instruction tu pun dah nampak macam active learning sebab pelajar kena buat ni, pelajar kena buat tu. But maybe to add up a little bit more on interaction, so kita mungkin tambahkan dia punya interactivity, kita mungkin nak tambahkan multimedia. Contohnya kalau macam artikel tu tadi mungkin kita nak gantikan dengan videos ke yang dia kena review, so dia dah jadi ada sedikit elemen multimedia. But again, I would suggest to go back to learning theory, which is you have to understand first how people learn in order for you to design the according instruction
dan appropriate interaction. So saya macam by the book punya orang lah juga sebenarnya. Jadi saya suka nak faham macam mana manusia belajar, dan barulah saya design benda tu according kepada what has been proven yang okay untuk cara manusia belajar ni. So but you can do that, okay? So you try to design your interaction, walaupun dah design instruction, cuba juga design interactionnya. Kalau contohlah semasa kita design instruction tu nampak terlalu straightforward, macam kita ni nak buat lecturing for example, so you add something, maybe add multimedia to it, that make it more attractive to our students. Okay. Nah, jadi ni. Okay. Jadi selain daripada membaca buku-buku tadi, okay, so saya juga sebenarnya every time I need a reference, saya sentiasa tengoklah apa-apa online course yang saya boleh belajar. In fact, some of the discussion here I learn from this course, which is Instructional Design Foundations and Application. So it is available in Coursera. Kalau kalau kita semua nak belajar, dia berbayar kalau nak assessment, tetapi kita boleh pilih audit this course so that we can learn from the videos for free. So for me, we should never stop learning. Saya rasa pun apa yang saya share ni sebenarnya is very tip of the iceberg. Jadi mungkin banyak lagi sebenarnya yang perlu belajar untuk design instruction. Okay. Finally, my take home message. Okay. For me, I believe that there is no one size that fits all. Contoh, katakanlah walaupun kita tadi fakulti kita cakap kita pilih macam active learning, kita pilih apa tadi kita di service learning dan sebagainya, ada lagi dua lagi tadi saya ingat. Tetapi active learning tu saya rasa macam dah cover the whole thing lah sebenarnya. Okay, but always do not feel threatened sekiranya orang kata bahawa macam tak betul je you buat ni. Because they never know how our students are like. Kita yang tahu student kita macam mana. Jadi there is no one size that fits all. Okay. And kalau dalam kelas kita tu kita ada diverse learners. Contohnya kita ada a whole group yang one big group yang macam bila kita bagi dia benda-benda yang aktif ni dia okay je sebenarnya nak buat. Tapi kita ada juga pelajar yang dalam kelas tu macam kita bagi suruh dia buat itu ini dia macam dia akan jadi pasif. So ada juga pelajar yang macam ni. Jadi my suggestion is that kita buat apa yang majority to enjoy dan kita rasa berkesan untuk majority, tetapi yang minority ni kita jangan tinggalkan. Kita kita assist them individually sebab minority biasanya tak ramai kan. Okay, but we try to do that lah. Okay, dan again celebrate diversity. For me, I believe jangan salahkan orang lain kalau dia rasa macam I rasa you buat ni macam tak cukup baik ke apa ke. No. So we celebrate diversity, orang tu buat PBL cara tu, kita celebrate. Orang tu buat PBL ada 5 step, okay. Kita celebrate juga kalau orang ni buat active learning, dia menggunakan Kahoot je, okay, tak ada masalah. So do not condemn what others have been doing. So so they have different cohort of students that have to be tackled differently. Okay, so we celebrate diversity. Then while we design instruction, please stick to learning goals while designing. Okay, sebab bila kita membaca ataupun bila kita rasa, contohlah saya nak guna Kahoot, lepas tu saya nak suruh budak buat ni, saya nak suruh budak buat tu, so dia jadi terlalu overwhelming for that student. Please stick to the learning goals and solve that specific problem. Jangan terlalu banyak sangat, kita gaya sangat nak buat terlalu banyak sangat strategi nak buat dalam satu masa. So sampai budak tu dia jadi overwhelming. So stick to the learning goals, so that will guide you to be on your right. Apa tu, jangan menyimpang lah. Okay. And again, check, recheck and evaluate and re-evaluate. Yang ni saya rasa tak ada masalah. Every time kita buat CAR, kita akan tengok markah EPBB yang pelajar bagi kat kita. So kita pun mungkin fikirlah, okay, macam apa yang budak ni tak puas hati. Kita tengoklah balik cara pengajaran kita. So kita mungkin nak design accordingly. Tapi kadang-kadang sebenarnya kalau untuk tu lah macam saya katakan tadi, kalau untuk cara kita mengajar pelajar TESOL, contohnya macam saya tak ada masalah sangat dengan language dengan pelajar TESOL. Tapi kalau slide saya tu dalam bahasa Inggeris, dia jadi complicated sangat untuk pelajar pendidikan Islam contohnya. So
bila semester depan kita kena semaklah balik semula nota kita. Memang tak boleh pukul rata kepada nota yang sama untuk next semester. Okay. And for all this process ni baru dua step je. Tadi saya katakan tadi bahawa instructional design model tu dia ada lima. Iaitu analyze, design, develop, evaluate. Satu lagi tinggal, implement. Jadi it is time consuming. Tetapi bila kita design accordingly, insyaAllah it is worth the effort lah. It is time consuming but I believe it is worth the effort. Saya rasa itu sahaja Dr. Nina yang saya nak kongsi. Pagi ni, lepas ni dah thank you dan rasanya. Thank you. So maybe ada soalan ke? Okay. Terima kasih banyak tadi. Hello. Thank you so much. Dengar. Okay. Doktor kata step A. Okay, sebenarnya kalau nak dari masa ni sebenarnya tengok juga satu adakah Dr. Nina, your voice is breaking. Okay. I cannot hear you now. Okay, okay tak apa, teruskan saya tak terjawab kan? Okay. Tak salah. Soalan Dr. Nina tak habis. Apa tadi soalan? Okay. Apa nama dia? Macam kita kan nak design. Kita kena melalui proses analisis semua kan. So untuk free ni kalau boleh sebelum bermula ni sem depan, kita nak at least pensyarah-pensyarah dah rancang dulu. Apa dia nak buat berdasarkan konten. Tapi bila kita nak analisis student tu macam ada tak cadangan? Nak analisis okay. Sebelum masuk kelas. Dia sebenarnya macam ni, bila kita nak analyse tu biasanya okay, kata ada pelajar yang kita tak pernah jumpa pun sebelum ni. So kita pun tak tahu generally apa sebenarnya masalah pelajar ni. Okay, but what I would suggest is that biasanya kita akan ada first assessment. So first assessment tu janganlah lambat sangat. Contoh macam dah ada like for example minggu ketiga ke kita dah ada short quiz. Daripada short quiz ni pun dah boleh lah to give us some general idea about our students achievement. For example, so to help us to better our teaching and learning towards the end of the semester. So kita sebab tu kalau contoh kalau dalam mechanical punya bukan engineering punya fakulti, dia memang ada assessment, first assessment dekat second assessment yang wajib. Di mana kalau first assessment tu nampak macam student ni tak boleh nak bawa subjek tu, dia boleh drop. So that's the reason sebab itulah kita ada tempoh untuk drop subject tu kan. Sebab dia dah tengok bahawa after first assessment tu teruk sangat ni makan ni macam tak boleh, nampaknya dia ni tak boleh nak bawa subject ni. Sebab tu kita ada bagi opportunity dia untuk drop by minggu ke-8 tak saya boleh drop. So that's the reason being kita ada that assessment. So analysis itu boleh berlaku ketika itulah selepas kita bagi dia first assessment. Kita memang kena bagi first assessment kalau budak yang first time kita jumpa untuk kita tahu level mereka ni more or less macam mana. Sebelum kelas bermula susahlah kalau kita nak ni, unless kalau cikgu sekolah biasanya dah follow budak tu and dah tahu generally pelajar tu macam mana. Tapi kalau kita yang kadang-kadang biasanya this is the first time kita ajar dia, so it is quite difficult. Tapi biasanya saya cadangkan kita buat first assessment dalam minggu kedua ke dan kita boleh tahu generally our students ni macam mana. Itu jawapan saya dekat Nina. Okay, terima kasih banyak Doktor. Okay, ada soalan daripada Doktor Doria. Doktor Doria tanya, phase one analysis should be ideally done before classroom tapi macam kerja-kerja banyak, ada tak contingency plan? Recommended contingency plan untuk student dengan low knowledge, plan A, plan B untuk setiap kelas? Sekejap, ini nak menyelesaikan masalah kita tak boleh nak buat analysis phase ke macam mana? Sekejap, nak fahamkan soalan. Mungkin Dr. Doria boleh tanya secara personal, boleh unmute ke Dr. Doria? Yep. Sebab for me, my principle in instruction is I want to try to minimize risk. I do not want any macam
uncertainty during class lah. So kalau ikut model yang dicadangkan tadi, phase one sepatutnya you kena tahu apa yang you, your students understand and to what level are their KSA like. So tapi phase one ni you kena buat sebelum kelas. Masalahnya kita mungkin susah sikit nak buat sebab kalau nak buat phase one analysis, takut tak sempat nak buat. So would you recommend, okay, kita masuk kelas, kita ada tiga plan berbeza. Plan A, kalau kita identify mungkin dalam first 15 minutes of the class, student tak cukup knowledge. So kita akan steer our learning towards the content understanding lah. Okay. Let's say plan B, student dah faham konsep tapi mungkin dia tak tahu application. So, would you recommend that? Tapi it's tiring lah. It actually, sebab setiap kelas you kena ada plan-plan yang berbeza. Ah, okay. Okay. Now I understand your question. Okay, kalau contohnya tadi, for example, as I said, we obviously, for us lah, lecturers biasanya, we obviously do not know these students. Sometimes we met them for the very first time. So we obviously cannot carry out the need analysis before our class and prepare our instruction accordingly. However, contoh macam tadi, kalau ikut ini tadi, mana tadi? Yang plan ni tadi, this one. Okay, kalau tengok kat sini tadi, I listed out the necessary skills. Okay, kalaulah kita boleh plan, for example, if we generally have idea apa yang kita nak buat dalam kelas kita, contoh berdasarkan topic map tadi, kita mungkin dah kata, okay, budak ni akan buat, kita akan suruh dia buat article searching ke, kita akan nak buat apa yang dia nak buat, tapi obviously we have to equip them with the necessary skills. So, to guide us in designing instruction, kita mungkin boleh tanya dia, you all ni pernah tak cari artikel dekat internet, do you know how to search articles in the internet, pernah tak guna, we can generally ask that to actually, so kita boleh macam, oh budak-budak ni dia tak tahu nak buat benda-benda ni, so kalau I nak design instruction, kalau I nak save masa, nanti I kena ajar pula macam mana nak cari artikel, nak buat article searching. So kita dah ada preparation untuk kita nak, when we want to design our activity, janganlah buat suruh dia buat article searching ni. Kalau nak suruh buat, means kita kena ajar dia pula macam nak buat article searching skills. So, mungkin boleh tanya these necessary skills. Not necessarily untuk tanya dia punya level of knowledge. Biasanya kita dah ada, kita punya CI, kita dah tahu, generally kita tahu aktiviti apa yang kita nak buat untuk setiap ni. Tetapi, based on these activities, kita ada necessary skills. Tanya dulu, necessary skills ini dia dah ada ke belum? Okay, so to save our time and then so that we can redesign our activity according to skills yang mereka dah sedia ada. Okay, your idea to ask them, contohnya nak buat satu pre-diagnostic test, not pre-diagnostic, untuk buat satu diagnostic test semasa kelas pertama itu pun boleh, tetapi biasanya kita jarang dapat tangkap knowledge dia about the content that we are about to teach. Biasanya kita akan dapat tahu dia punya prior knowledge saja. So itu pun boleh. Tapi macam I suggest tadi, mungkin after minggu kedua baru kita buat first assessment so that we know our students level dan student tu pun sedar dia tu sebenarnya boleh bawa ke tidak subjek yang kita nak ajar. So it is beneficial for both. For us to know our students level then for them to know supaya dia mungkin dia nak plan, tak boleh doktor, saya rasa saya tak boleh bawa, saya ni saya nak drop. So saya punya first assessment pun dah teruk. Saya punya quiz satu for example dah teruk markahnya, so I think I have to drop this subject. So itu mungkinlah, itu mungkin yang boleh kita buat lah for needs analysis ni sebab obviously we cannot do it before our class starts. Macam tu Dr. Nina, I hope my answer helps. If that's it, Doria? Not really, because okay, I'm coming from the experience of teaching core science subjects, chemistry, and teaching social science subjects. The pendekatan tu mungkin lain sikit. Kalau social science, kita boleh gauge lah, contohnya by third week, okay, you boleh boleh tak
they will have the realization that okay, ada certain skill yang mereka tak ada. Tapi kalau hard sciences, kadang-kadang topik tu dia tak akan link dari satu topik ke topik lain. So diagnostics test ataupun needs analysis tu, it can be done by week 3, it cannot be done by week 3, it depends on subject at the end. And then another aspect to consider also is teaching adults. Sebab kadang-kadang kita diberi satu group student yang probably 10 years older than us. Diagnostic test tu kita cuma boleh buat mungkin in the first 30 minutes dia mereka bercakap ke, throwing ideas ke, brainstorming ke, baru perasan okay, these people with this experience tapi dia tak, mungkin tak faham the theory behind what they have experienced. So again, it's a lot of variable lah. It cannot be as you prescribe tadi, phase 1, phase 2, phase 3. Yes, yes, correct. Yeah, the phase 1, phase 2, phase 3 is just a general approach to designing instruction. But of course, macam banyak model yang lain tu, for example, dia lepas analyse, dia buat analyse, then dia evaluate. Budak ni macam mana. Lepas dia design, dia evaluate lagi. Okay ke tak sebenarnya designing instruction ni. So it can goes in many ways, it's not actually sequential step. Jadi, pergilah mana-mana tu, but from what I read, it falls within that area lah yang perlu kita perlu analyse, kita kena perlu design, lepas tu kita kena evaluate balik ke. So it goes in any sequences. Sebab some, like what you said, kadang-kadang kita punya audience kita is adult learners. Kadang-kadang macam saya, my experience, saya ada TESOL student, cara nak mengajarnya lain. Pelajar pendidikan Islam, cara nak mengajar programmingnya lain. So yeah, it can go anyway, but what I practice and what I did was that I use that diagnostic test dan saya gunakan first assessment. First assessment tu not necessarily quiz. Kadang-kadang macam you cakap, boleh juga kita suruh dia present. Dan kita tengok, lepas dia present, lepas kita mengajar dia selama 2 minggu, dia macam tak faham apa-apa pun. So that first assessment, it's not necessarily in quiz lah. Kita boleh assess dia dari segi so dia present ke apa ke, pun boleh juga. So I think that's a good idea. Thank you. Okay, terima kasih banyak Dr. Nurmiha di atas sharing tadi. Kat sini Dr. Zack pun ada kongsikan beberapa tips, dia ada bagi link juga untuk mungkin pesara-pesara boleh semak jugalah. Dr. Doria pun ada bagi link untuk teach online. So, terima kasih banyak. Terima kasih Dr. Nurmiha atas sharing tersebut. Saya harap semua orang sekarang dah boleh design lah masing-masing punya kelas according to the needs of our student dengan konten yang bersesuaian. Dan mungkin boleh rujuk dengan GL juga kalau nak dapatkan input mengenai pemilihan pedagogi masing-masing. Terima kasih banyak Dr. So insyaAllah kita akan continue dengan sesi seterusnya, closing address oleh Dr. Fauzi, our TDPPA. So Dr. Fauzi dah ada ke? Ada. Okay, so Dr. Okay, terima kasih Dr. Okay. Alright, terima kasih. Thank you Dr. Nina. Terima kasih juga kepada Dr. Nurbiha dan kepada rakan-rakan yang lain, semua profesor, Profesor Madya, pesyarah-pesyarah di Pakatan Pusat Kemanusiaan. Terima kasih kerana hadir pada sesi pada pagi ini. Untuk sesi pagi ini, alhamdulillah kita telah selesai untuk perbincangan tentang Future Ready Educators untuk sesi pertama tadi dan designer instructor oleh Dr. Nurbiha. Dan saya harap kita semua fahamlah. Kita sebalik sahaja kepada FREE ini yang menjadi satu inisiatif di peringkat universiti dan juga peringkat fakulti. Kita tahun ini kita akan empowerkan balik kita punya program FREE ini. Saya yakin pada tahun lepas kita telah mulakan dan ianya berjalan dengan baik yang lepas. Cuma tahun ini insyaAllah kita akan empowerkan lagi dan susun semula FREE group kita ni. Melalui jawatankuasa pembangunan bakat lah kalau saya boleh kat sini. Ini perjalanan free di peringkat FSSH ya. Di bawah untuk free ni dia akan dipertanggungjawabkan di bawah pejabat TDPPA di mana di bawah jawatankuasa pembangunan bakat FSSH yang dibantu oleh Prof. Yeo sebagai timbalan pengurusi akan menguruskan program free inilah.
Dan Dr. Nina sebagai setiausaha untuk program free ini, dan kita telah melantik 4 orang JL mengikut pedagogi yang disebutkan, teaching method yang disebutkan itulah active learning, PBL dan juga project based learning serta service learning. Okay, so saya boleh sebutkan kita sekarang dalam proses reintroduction kita punya program free. Hari ini kita bermula memperkenalkan semula, dan next week kita akan ada series of lecture berkenaan dengan free mengikut teaching method yang saya sebutkan tadi, project based learning, active learning, semua tu kita akan sekali lagi present. Oh sorry, buat slideshow. Kita akan menjemput beberapa experts dalam teaching method yang kita pilih di peringkat fakulti next week 6 hingga 9 Julai, dan saya kita dalam masa sejam macam tu setiap-tiap hari. Saya harap semua pensyarah dapat luangkan masa, sebab pensyarah, semua pensyarah perlu memilih teaching method mana yang mereka nak join untuk free ini. Dia punya konsep seperti yang Dr. Nazia sebut pagi tadi, kita nak satu group yang boleh berkongsi, dia macam seolah-olah satu family members lah, yang tujuan dia adalah untuk belajar antara satu sama lain dalam group tu yang diketuai oleh SGL. GL akan memantau, kita ada group leaders 4 orang, Dr. Mahani, Dr. Khair, Dr. Sarima dan juga Encik Syahrin. GL akan memantau semua SGL ini, dan SGL perlu bergerak menjalankan aktiviti bersama ahli masing-masing. So kita next week kita akan ada series berkenaan dengan kita punya free ni. Ini saya boleh share kat sini. Next week kita akan ada enhanced student learning via project based learning. Kemudian kita akan ada service learning punya activity talk yang akan disampaikan oleh Dr. Robia. Dia akan moderatekan oleh kita punya GL. Kemudian untuk active learning kita jemput Dr. Mahani, PM Dr. Jamaluddin sebagai pembentang, kerana beliau juga adalah KSPP ataupun pemantau daripada UTM, pejabat TNCA untuk program free ni. Ini kita akan buat 8 bulan, dan akhir sekali minggu depan kita akan berikan juga maklumat berkenaan dengan PBL, Program Based Learning, yang akan disampaikan oleh Prof. Dr. Khairiah. Jadi semua pensyarah akan diberi pendedahan tentang teaching method, all the teaching methods. Kemudian lepas tu nanti kita akan ada forum. Forum ini akan forum ni akan dijalankan pada 13 Julai, yang akan kita akan tunjulkan kita punya group leaders untuk semua teaching method, active learning Dr. Mahani, kemudian project based learning Dr. Khair, Dr. Sarimah dan juga Encik Syahrin. Mereka akan pitching, akan memberitahu bagaimana setiap satu-satu teaching method itu akan dijalankan lah. So and then kita akan berikan survey kepada semua pensyarah untuk mendaftar teaching method mana yang mereka nak sertai. Okey, bagaimana pensyarah boleh akan memilih nanti? Satu, mereka akan memilih berdasarkan kepada teaching method yang mereka jalankan lah. Dia tidak semestinya mereka boleh bebas memilih, tetapi saya mencadangkan kalau kata pensyarah tersebut dalam CI dia ada sebutkan tentang problem besarnya, ataupun dalam CI dia ada kata dia akan menjalankan satu-satu kursus itu menggunakan kaedah problem based learning. Okey, maka dia perlulah register sebagai ahli untuk problem based learning lah. So kalau kata yang lain ikut kesesuaian masing-masing lah, dan kita mencadangkan ikut CI kemudian bagaimana dia nak menjalankan aktiviti ataupun menjalankan free ni dalam pembelajaran. Basically yang seperti Dr. Nazia sebut, kita semua orang paling basic at least berada dalam active learning. Okay, paling basic berada dalam active learning. Okay, dan project based learning dan juga service learning tu siapa yang betul-betul menjalankan, dia boleh duduk dalam tu dan mengajar rakan-rakan yang lain ataupun membantu rakan-rakan yang lain. Setiap SGL perlu mengadakan frequent perjumpaan secara
semasa apa secara inilah secara berkala bersama dengan ahli masing-masing. So by end of this July, kita mengharapkan kita dah dapat semualah maklumat-maklumat ni. Kita akan share sendkan nanti questionnaire survey kita, dan by 31 Julai ni kita nak semua orang dah register lah. Dalam masa 2 minggu ni, 3 minggu ni mereka boleh buat pilihan. In fact, kalau dah jawab pun kita bagi ruang untuk buat edit response punya, boleh edit dia punya response. And then nanti by end of this July, kita akan agihkan mengikut SGL masing-masing lah. Kita akan agihkan ikut SGL masing-masing. Then August, September, Oktober dan seterusnya kita boleh start and practice free inilah. So maksudnya SGL boleh bergerak. Dia tidak semestinya terlalu kerap jumpa 2 minggu sekali ataupun sebulan sekali berjumpa dengan ahli masing-masing. Dan berkongsi lah bagaimana nak menjalankan, contoh kalau active learning di dalam kursus masing-masing. Mungkin kalau kata mereka mengajar subjek yang sama, mereka boleh membentuk satu group dan letak di bawah satu-satu SGL. Macam DIT kita mengajar subjek yang sama, so kita lantik beberapa orang SGL dan SGL ni akan bantulah rakan-rakan yang lain untuk bagaimana nak menjalankan satu-satu aktiviti ataupun teaching method dalam satu-satu kursus. Dan kita akan pastikan benda ni berjalan, dan next year, early next year, kita akan re-evaluate lah semula bagaimana perjalanan free di peringkat fakulti. Dan SGL memainkan peranan penting seperti yang disebut oleh Dr. Nasiha. SGL memainkan peranan yang sangat penting untuk membantu rakan-rakan yang lain menggerakkan free ni. Okay. So itu saja daripada saya. Kalau ada pertanyaan atau tak clear, saya semua orang dah clear, dah kot. Cuma untuk free ni, untuk 2 minggu ni, kita akan beri satu tumpuan khusus lah supaya semua orang betul-betul faham, dapat menjalankan secara efisien perjalanan free ni. Dan GL akan rancang program-program peringkat fakulti. Di komiti kita akan rancang perjalanan ni secara peringkat fakulti. Kita akan buat juga mungkin dalam satu semester satu atau dua program. Kemudian SGL itulah yang paling penting lah untuk menggerakkan program ataupun aktiviti bersama ahli masing-masing. Okey, saya ingat tu saja. Saya kembalikan kepada Dr. Nina kalau ada soalan sebagainya. Terima kasih. Okey, terima kasih banyak Dr. Fauzi. Ada soalan ke daripada rakan-rakan pensyarah semua? Kalau tak ada, so saya nak ucapkan terima kasih banyak PM Dr. Fauzi di atas sharing sebentar tadi. So harapnya kita semua dapat bersedialah untuk session seterusnya supaya kita masing-masing perkukuhkan lagi kaedah pembelajaran yang kita prefer lah untuk masuk, insyaAllah. So terima kasih banyak. So kita endkan session. Barang soalan boleh je PM terus kami di free. Terima kasih. Okay, terima kasih Dr. Nina. Terima kasih semua. Assalamualaikum. Assalamualaikum.